Uh, pada uh, hari ini, pada malam ini, uh, kita yang bersama uh, kita ada program rancangan uh, Tetarik For Malaysia. Hari ini malam ni kita ada Tetarik For Malaysia. Kita akan membincangkan uh, tentang Belanjawan 2019. Uh, diskusi santai bersama pemuda, gagasan sejahtera. Ya, uh, ber saya bersama dengan panel dan uh, di sebelah saya. Tuan IR Haji Karim Nizam selaku Timbalan Ketua Pemuda PAS Malaysia Di sebelah saya sini Dan di sana Tuan Syahir Adenan ya Di sana Ketua uh, Pemuda Ikatan Alhamdulillah pada hari ini um, 8 November Kita uh, memulakan diskusi kita pada malam ini Secara intronya bahawasanya uh, Belanjawan uh, 2019 telah dibentangkan oleh Menteri Keuangan kita uh, pada 2 November lepas, bagaimana intipati Belanjawan kerana bagi uh, bagi saya sendiri kerana Belanjawan uh, ini adalah sejarah bagaimana dibentangkan oleh kerajaan baru so belanja, uh, Belanjawan baru kerana Tun M, Perdana Menteri kita sendiri ada menyatakan bahawasanya Belanjawan 2011 ini begitu mencabar begitu mencabar kerana uh, Ant, antaranya uh, faktanya adalah hutang negara yang diwarisi oleh kerajaan lepas sebanyak 1 trilion ringgit, ya, uh, eh, menyebabkan belanjawan um, 2019, ni, 2019 ni agak agak kritikal sedikit. Bagaimana uh, Kementerian Keuangan ingin membentangkan, ya, eh. di samping juga ingin mengekalkan um, kedudukan fiskal negara pada masa yang sama mengharapkan uh, kesejahteraan seluruh daripada lapisan masyarakat terjamin, ya. Yeah bagi mengupas dengan lebih dalam dengan lebih lanjut kita pada studio pada hari ini kita akan mengupaskan tentang hala tujuh belanjawan yang telah dibentangkan apakah manfaat ataupun kelebihan mungkin fokus kepada anak muda untuk kita bincangkan pada malam ni ya oleh itu kita pada malam ini secara langsung kita bawakan daripada JPro dengan kerjasama Gombak TV dalam rancangan Program Tertarik for Malaysia You share, we listen Tuan-tuan, puan-puan, sahabat semua Boleh tengok di Facebook Di PPM Malaysia secara langsung Boleh tengok di sana Dan kita akan ambilkan soalan-soalan Di PPM Malaysia, di Facebook di situ sahaja kita akan terima soalan untuk kita tanyakan kepada kedua panel kita yang ada kita pada hari ini dan juga tuan-tuan puan-puan sahabat-sahabat boleh um, mendengar uh, di Hijau FM di laman web www.hijau.fm ya. So uh, saya minta untuk sahabat-sahabat di FB yang sedang melihat menonton kita secara langsung pada malam ini uh, untuk sama-sama tekan button like dan share tekan button like dan share supaya kita dapat berkongsi manfaat perbicaraan kita pada malam ini bersama dengan dua panel hebat bersama dengan kita pada malam ini untuk kita meluaskan lagi perbicaraan kita untuk kita menyebarkan lagi supaya kawan-kawan kita di luar sana dapat melihat dan kita berkongsi pendapat dan mungkin ada persoalan yang ingin dilontarkan boleh boleh beri secara langsung terus kepada F, uh, Facebook uh, DPPM Malaysia Dp, uh, Dewan Pemuda Pas Malaysia eh. okey um, tanpa melengahkan masa dalam masa insyaallah dalam masa 2 jam ni kita minta uh, masa dalam 20 minit um, panel kita yang sebelah sana uh, selaku ketua Pemuda ikatan tuan Syahid Adenan ya eh, uh, yang berbackground oil and gas ya eh, dalam bidang geofizik ya eh. uh, okey insyaallah saya nak minta uh, soalan saya yang pertama boleh tak uh, selaku sebagai ketua pemuda daripada ikatan daripada gagasan sejahtera itu sendiri tuan syahid um, menceritakan secara keseluruhan bajet mendapat bajet dan apakah manfaat benefit uh, untuk anak muda itu sendiri boleh silakan okey uh, terima kasih kepada tuan moderator saudara ikman uh, yang berbahagia sahabat saya ir haji uh, khairin nizam timbalan ketua pemuda pas malaysia uh, dan uh, yang saya kasihi kepada seluruh uh, rakyat Malaysia yang menonton secara live uh, di Facebook ataupun online streaming. Jadi berkenaan dengan uh, belanjawan 2019 uh, kita lihat bahawa yang berhormat Menteri Kewangan Lim Kuang Eng telah pun membentangkan uh, belanjawan tersebut pada hari Jumaat yang lepas. Dan kita tengok uh, bahawa uh, belanjawan tersebut bertemakan uh, Malaysia Wibawa ekonomi dinamik dan juga rakyat sejahtera. Jadi pada malam ini saya bersama dengan uh, tuan IR Haji Khairil akan mengupas uh, sedikit sebanyak isu-isu yang berkaitan dengan belanjawan ini. Jadi uh, apabila saya nak kupaskan belanjawan ini uh, saya akan berteraskan kepada tema yang telah di diberikan. Jadi kita akan lihat kepada tiga tema ini adakah belanjawan ini membawa Malaysia ke arah negara yang berwibawa adakah ekonomi akan dinamik adakah rakyat akan sejahtera jadi sebelum saya mulakan perbicaraan secara khusus mengenai Belanjawan ini kita tengok secara total dulu secara overall saya nak mulakan dengan perbandingan perbandingan Belanjawan ini dari tahun 2018 dengan tahun 2019 yang terbaru jadi kita lihat pada tahun 2018 keseluruhan perbelanjaan belanjawan ini sebenarnya 280 bilion ringgit di mana kita tengok daripada 280 bilion ringgit ini 87% adalah dikaitkan dengan kos untuk pengurusan dalam bahasa Inggeris operating expenditure opex 16% adalah kos uh, untuk pembangunan uh, dalam bahasa Inggeris uh, capital expenditure jadi kita lihat uh, 84% OPEX 14% uh, adalah uh, CAPEX tapi pada tahun ini kita lihat belanjawan uh, secara totalnya meningkat sebanyak 34 bilion dan total jumlah perbelanjaan untuk belanjawan ini sebanyak 314 bilion jadi kita nampak naik secara mendadak sebenarnya naik sebanyak 12% dan kita tengok dari sudut OPEX dan CAPEX ini sebenarnya tak banyak beza dari tahun 2018 dengan sekarang Kerajaan Barisan Nasional dan Kerajaan Pakatan Harapan sekarang trendnya sama OPEXnya masih tinggi sekitar 83% capexnya masih rendah 17%. Jadi kita lihat per, tidak banyak perbezaan dari sudut opex dan capex. Jadi dua perkara penting sebenarnya dari yang kita boleh lihat perbandingan tahun 2018 dan 2019 yang pertama belanjawan itu naik dengan mendadak. Sebenarnya belanjawan 2019 merupakan belanjawan yang terbesar dalam sejarah Malaysia. Terbesar. Sejak merdeka sampai sekarang. Walaupun dikatakan 2018 itu belanjawan adalah belanjawan gula-gula pilihan raya ha, Tapi kali ini adalah lagi besar sebenarnya ha, Yang kedua kita lihat In term of apa ni OPEX OPEX naik sebenarnya 35 uh, bilion Perbelanjaan untuk pengurusan naik 35 bilion Dan saya juga lihat semasa pembentangan uh, YB Lim Guan Eng Dia mengatakan bahawa hutang rasmi kerajaan sebenarnya a uh, tuan moderator ada menyebut 1 trilion kan 1 tapi sebenarnya apa yang di, dikatakan untuk tahun berakhir 2017 hutang negara sebenarnya 687 bilion bukan, bukan 1 trilion bukan kenapa 1 trilion kenapa ada perbezaan sebab 1, 1 trilion ni telah disebut di dalam parlimen tetapi pada pembentangan kali ini Uh, beliau bercakap uh, bukan satu trilion tu lah. Kenapa hal ni boleh terjadi? Saya sikit soalan. Boleh, boleh. Sebenarnya 687 bilion itu hutang negara. Okay. Selebihnya untuk sampai ke satu trilion itu adalah uh, apa nih? Uh, uh, dari sudut uh, ekonomi uh, pegangan yang kerajaan uh, perlu perlu gunakan, uh, perlu bayar. Tapi ini bukannya hutang sebenarnya. Uh, itu adalah jaminan, jaminan. Uh, that's the word jaminan so maknanya kita, kalau uh, maknanya fakta hutang satu trilion tu adalah realiti benar tidak benar tidak kalau benar. kalau ikut kalau ikut kepada sudut uh, financial sebenarnya uh -huh. hutang adalah 687 bilion sebenarnya lah okay. so satu trilion selebihnya adalah jaminan sahaja jaminan bukan sahaja. bukan hutang Oh. Jadi benda ini sebenarnya berkait rapat juga dengan laporan-laporan uh, daripada company-company syarikat luar mm -hmm. yang mengatakan bahawa hutang negara sebenarnya 687 bilion mm -hmm. Jadi kita tengok dari tahun lepas yeah. semasa pilihan raya selepas pilihan raya mm -hmm. uh, apa ni sidang Dewan Rakyat pertama mm -hmm. masih lagi dimomokkan kepada rakyat hutang yeah. negara adalah satu trilion Masih lagi umum yeah. itu. Jadi sebenarnya itu tidak benar. Dan berkait dengan hutang rasmi ni pun, kita lihat uh, YB Lim Guan Eng mengatakan bahawa itu adalah hutang pada akhir 2017. Ya. Yeah. diunjurkan bahawa pada 2019 2019 hutang negara akan naik 1.1%. Jadi sebenarnya persoalan rakyat perlu tanya kepada setiap wakil rakyat adalah perbelanjaan yang besar untuk belanjawan negara Uh, dikatakan belanjawan ini untuk membayar hutang-hutang negara, tapi pada masa yang sama kita lihat 2019 diunjurkan bahawa hutang akan meningkat lagi. Jadi kita nampak ini mismatch lah, tak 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 kena dengan kenyataan. Uh, itu mengenai uh, pendahuluan lah hutang. Sebelum saya terus kepada beberapa isu uh, perbelanjaan. Uh, sebenarnya setiap perbelanjaan uh, negara setiap tahun akan ada kebaikan dia, akan ada perkara yang kita akan kekurangan dia. Jadi saya mulakan dengan kebaikan dululah. Kebaikan uh, dari sudut uh, perbelanjaan. Kita lihat yang pertama mengenai uh, salah satu kebaikannya kepada rakyat adalah pelepasan cukai. Pelepasan cukai uh, kepada rakyat uh, untuk uh, SSPN itu adalah simpanan uh, tabung pendidikan uh, negara dari 6 ribu kepada 8 ribu ringgit. Uh, itu adalah kita kita di gagasan uh, sejahat pun uh, bersetuju dengan perkara tersebut. Sebabnya ini adalah simpanan untuk masa depan anak-anak. Yang kedua kita lihat pakatan harapan meneruskan sebenarnya agenda untuk me meneruskan uh, agenda kepada wanita, rakyat golongan wanita. iaitu meneruskan perkhidmatan percuma untuk saringan mammogram untuk uh, vaccination apa ni HPV, Pap smear. So itu adalah benda yang bagus diteruskan. Uh, salah satu lagi uh, perkara kebaikan adalah mengenai pas bulanan. Uh, ini dia tepati janji dia, uh, manifesto dia janji dia untuk uh, ada juga tepat eh ya. ada yang ni dia tepat <laughs> uh, pas bulanan tu pas bulanan RM100 untuk uh, rakyat yang menggunakan tren dan bas dan RM50 untuk yang menggunakan bas ini adalah bagus sebenarnya untuk rakyat betul, betul, uh, menggunakan pengangkutan awam itu hal uh, kepada rakyat tapi dari sudut pengangkutan awam dari sudut bajet belanjawan memperkasakan pengangkutan awam itu cerita lain. Ya. Yeah. Ha. Uh. Okay, uh, sure, sure. yeah. So itu adalah dari sudut kebaikan. Uh, saya ingin sentuh satu perkara lah, satu isu. Kita ada banyak isu sebenarnya boleh bincangkan tapi saya ingin sentuhkan uh, mengenai isu pendidikan. pendidikan boleh. Kan, boleh. So dari sudut isu pendidikan kita lihat di media sosial ah uh, banyak a uh, WhatsApp WhatsApp sebenarnya mm -hmm. uh, keluar mengenai uh, mengenai jumlah keseluruhan yang diberikan kepada sekolah-sekolah. Sekolah-sekolah, mm -hmm. sekolah kebangsaan, sekolah asrama penuh, MRSM, sekolah jenis kebangsaan Cina, Tamil, sekolah persendirian. Dikeluarkan belanja wajib belanjawan Dikeluarkan. Okay. Jadi rakyat sebenarnya melihat kepada uh, jumlah yang diberikan. Mm -hmm. Ke, uh, dengan ratio kepada uh, jumlah sekolah-sekolah. Okay. Jadi ada saya saya memang lihat ada kebanyakan uh, dalam grup WhatsApp sebenarnya yeah. dan di Facebook pun ada mengenai uh, jumlah jumlah adakah 50, 250 juta contohnya kepada sekolah kebangsaan adakah dengan jumlah uh, sekolah kebangsaan yang banyak adakah uh, memadai kepada yeah. sekolah. Adakah rasio dengan sekolah menengah uh, persendirian Cina Adakah uh, rasionya uh, mencukupi atau terlebih okay. Jadi itu dari sudut perbandingan Ituh. Tapi uh, pada malam ini saya sebenarnya ingin bercakap mengenai isu uh, Memberikan uh, perbelanjaan ini kepada sekolah uh, persendirian okay. Mengupaskan, uh, memfokuskan uh, dalam belanjawan pendidikan Mengupaskan tajuk dari segi sekolah Uh, persendirian persendirian uh, sekolah persendirian uh -huh. uh, menengah persendirian uh, Cina Cina okay. so dari belanjawan tersebut diberikan sebanyak 12 juta, 12 juta. kepada sekolah uh, menengah persendirian persendirian uh, jadi saya ingin mengajak rakyat semua kembali kepada sejarah okay. dari sudut sejarah sebenarnya ini sebelum uh, kita merdeka lagi yeah. di zaman uh, penjajah lagi sebenarnya sekolah uh, persendirian ini sudah wujud tapi pada waktu itu uh, mereka menggunakan uh, ini sebenarnya daripada imigran Cina lah. So dia menggunakan uh, silibus daripada Cina. Dan uh, apabila penjajah British datang, so uh, kita pada waktu itu ditanya hmm. mengenai mahu menukar kepada silibus British tapi sekolah-sekolah tersebut mahu enggan enggan uh, mengikut uh, silibus British. Dan apabila kita merdeka kerajaan pada waktu itu, yeah. ada bertanya juga mengenai mm -hmm. uh, adakah mereka akan menggunakan silibus dan sukatan mm -hmm. uh, yang selaras dengan sekolah-sekolah kemasyhuan yeah. pada waktu itu uh, dikatakan uh, mereka enggan mm -hmm. untuk uh, mengikut sukatan dan juga uh, bahasa yeah. ya, bahasa rasmi pada waktu itu bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia, Sinau. disebabkan itu tidak diberikan. Uh, apa ni bantuan. Yeah. Tetapi kerajaan tidak zalim pada waktu itu. Dia ada one off punya bantuan. Dan apabila bantuan diberikan bukan dari sudut perbelanjawan lah. Tapi pada kali ini kita lihat bahawa diberikan belanjawan khusus kepada mereka. Kepada mereka. Dan ini sebenarnya bertentangan dengan dasar pendidikan negara. Dasar pendidikan negara adalah untuk Uh, mempunyai silibus yang sama hmm. untuk mempunyai bahasa pengantar hmm. dari sudut uh, perperasaan bahasa yang sama. Yeah. Uh, ini merupakan sebenarnya simbol kepada perpecahan perpecahan kepada perpaduan okay. uh, Malaysia. Sebenarnya saya tanya sekolah persendirian ni adakah uh, persendirian tu dari segi maksud macam mana? Tafiz ke ataupun macam Sebenarnya ini sekolah uh, persendirian uh, Cina. Uh -huh. yang menggunakan silibus uh, pembelajaran uh, dari Cina. Hmm. Uh, di bawah, kalau kita lihat sekolah kemasaan hmm. Kita di bawah kementerian pendidikan okay, betul. Sekolah MRSM, Tafiz, Pondok Semuanya di bawah, bawah penyeliaan kementerian, kementerian pendidikan. pendidikan Tapi sekolah penyeliaan Cina di bawah uh, penyeliaan Dongzong Silibusnya silibus UEC peperiksaannya peperiksaan UEC Bukannya oh. SPM Jadi sebenarnya betul-betul uh, isolated lah, berasing 12 juta peruntukan untuk sekolah 12 juta untuk lebih kurang 60 sekolah. Jadi lebih kurang 200 ribu setahun. Setahun ya setiap sekolah. Setiap sekolah. Ini antara kekurangan yang kita lihat pada belanjawan pada kali inilah. Ah itu satu. lepas tu saya ingin sentuh mengenai universiti. Kita lihat dari sudut universiti pun saya kita lihat pengurangan bajet dari sudut biasiswa dan universiti. Yang pertama biasiswa JPA diturun dari 1.5 bilion jadi mm -hmm. 1 bilion. Mhm. Mm Untuk MARA diturun dari 22.5 bilion kepada 2 bilion, so turun 500 uh, ribu. Dan a uh, Ministry of Education 644 juta turun kepada 500 juta. So semua turun. Dan akhir sekali mengenai pendidikan yang saya ingin sentuh sebenarnya sebab berkait rapat dengan nadi lah Betul. Uh, saya lihat satu lagi berkenaan makanan asrama. Okay. Ini untuk adik-adik kita, anak-anak kita anak -anak. yang tinggal di asrama. Peruntukan untuk makanan asrama turun dari 1.1 bilion kepada 1 bilion 100 juta hilang. Hmm. So bermakna kalau makanan asrama RM10 sekarang jadi RM9. Itu satu. Yang yang kedua mengenai rancangan uh, makanan tambahan. Yeah. Kita biasa lihat untuk di sekolah-sekolah untuk anak-anak uh, yang uh, miskin, umpamanya kita bagi uh, rancangan uh, makanan eh, RMK. RMK, Dan RMK ini sebenarnya turun juga dari 299 juta kepada hmm. 289 juta. So turun 10 juta. Hmm. Pada masa yang sama makanan untuk untuk asrama turun uh, makanan untuk RMT turun. Biasiswa turun. Pada masa yang sama kita lihat e-games diberikan 10 juta. E-games? Ha. Uh. Untuk apa tu? E-games tujuan dia untuk uh, bermain game. Oh uh, my God. pertandingan bermain game. So 10 itu 10 kena juta, 10, eh? 10 juta. Jadi itu kena tanya Kementerian Belia dan Sukan lah. Hmm. Uh. Okay. Satu saya rasa satu Yelah, eh satu benda yang tak sepatutnya dilaburkan 10 juta di sana Sebab kita lihat mungkin tak ada apa-apa manfaat sendiri untuk anak muda kan Itulah, uh, pada saya, saya lebih terkilan uh -huh. apabila makanan-makanan untuk anak-anak yeah. yang miskin Umpamanya Betul. untuk anak-anak di asrama penuh dikurangkan Tetapi diberikan bantuan uh, yang tidak ada pada belanjawan yang lepas tapi belanjawan kali ini ada, ada. untuk e-games untuk e-games yeah. e tu saya rasa because um, first time saya rasa ini first time first time kan ha. sebab menteri beli dan sukan suka main game ke Sure. Mungkin lah mungkin Itu <laughs> <laughs> kena tanya dia ah, okay, okay, <laughs> Sebab kita nampak benda ni bukan satu keperluan Saya rasa dan banyak lagi perkara-perkara Kita belum cerita, ini baru pendidikan Kita belum cerita tentang nelayan Kita belum cerita tentang lagi Orang yang kerja dekat kilang Yang macam-macam lagi So saya rasa mungkin uh, antara benda yang saya rasa mungkin tak sesuai lah untuk diletakkan pada belanjawan yang saya rasa sangat kritikal Bagaimana yang yalah hmm. kita, kita didesakkan untuk membantu kerajaan tiba-tiba 10 juta untuk e-game Saya rasa benda ni yang tak patut ada dalam belanjawan di ru Betul uh, Itu sahaja Betul, hmm, ha. kan? Betul. So ada apa-apa lagi ulasan untuk pendidikan? Mungkin saya tambah sikit untuk dari segi Sebab pendidikan ni adalah aspek ataupun sektor daripada pemuda Kebanyakan pemuda dilahirkan dari segi sektor pendidikan Mereka sangat-sangat memerlukan pendidikan kan? Mungkin sentuh sikit dari segi yang sangat hangat dikatakan dari segi PTPTN. Kenapa yang dijanjikan RM4,000 tapi sedangkan RM1,000? Kalau kata RM1,000 ini seolah-olah macam semua golongan. Sebab gaji minima adalah RM1,100. Boleh sedikit um, masukkan sedikit Ah betul. pergulungan seluruhnya untuk pendidikan Betul. Sekali? Mengenai pendidikan, jadi tadi kita sebut mengenai uh, sekolah rendah. Jadi untuk anak-anak ya. sekolah rendah, untuk anak-anak sekolah menengah. Hmm universiti dan sekarang PTPTN sebenarnya itu mempunyai sebenarnya satu isu yang besar. Betul. Sebab PTPTN ini di dijanjikan dalam manifesto uh, Pakatan Harapan bahawa jikalau mereka menang dan mereka sudah menang. Kalau mereka menang, uh, penangguhan kepada pembayaran PTPTN sehingga anak-anak muda ini bergaji RM4000. Tetapi sebenarnya ini adalah satu janji yang paling tidak ditepati apabila Menteri Kewangan mengatakan dalam belanjawan gaji seribu ringgit mereka harus membayar balik melalui potongan gaji. Ini bermaksud pemaksaan sebenarnya. Secara otomatik akan dipotong gaji sebanyak 2% hingga 15%. Jadi kalau RM1,000 itu, 2% adalah lebih kurang RM20 kepada RM150. Yeah. Dari sudut manifesto juga kita lihat memang gaji minimum untuk 2019 dikatakan bahawa RM1100. Jadi secara otomatik sebenarnya seluruh rakyat Malaysia langsung juga kita berada di rancangan Tetarik for Malaysia kerjasama bersama JPro dan juga Gombak TV. Tekan butang like dan share, tekan butang like dan share share serap sebanyak yang mungkin. Uh, untuk kawan-kawan kita yang lain pun share bersama supaya kita tak terlepas uh, belanjawan secara langsung uh, mengupas belanjawan 2019 secara langsung. Yang mungkin uh, ada soalan-soalan ataupun ada perkara-perkara yang ingin dibincangkan ataupun ingin ditanyakan boleh terus uh, kita tanyakan di dalam uh, Facebook Dewan Pemuda PAS Malaysia. Okey, saya terus kepada tuan, tuan uh, IR Haji Karim Nizam selaku timbalan ketua pemuda PAS Malaysia. Kita okay, tadi Tuan Shahi menceritakan secara keseluruhannya bagaimana yang saya dapat dapat tangkap. sikit tadi belanjawan dia lagi besar 2019 ini adalah lagi besar daripada 2018 dan antara kebaikannya adalah pelepasan cukai SSPM, meneruskan agenda wanita dan juga pas bulanan apa nama? Bus dan juga apa nama? Train. Train kan tadi. Okey, itu antara kelebihan apa sebenarnya yang uh, termasuk mungkin ada dalam manifesto mereka itu sendiri. Okey, uh, pendapat dari segi uh, Tuan Haji Aiyar sendiri, ya, selaku okay, timbalan, timbalan ketua pemuda. Boleh tak menceritakan bagaimana cadangan menambah baik uh, apa benda perkara-perkara yang berada di dalam uh, Belanjawan 2019. Mungkin 20 minit silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh hadirin hadirat yang bersama-sama di pentas dan juga uh, di dalam uh, yang bersama dengan media baru insyaAllah Pertamanya uh, terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Moderator Suri Ikman dan rakan panel saya Saudara uh, Suri Syahri, Syahir uh, yang di mana beliau merupakan ketua pemuda PAS Ikatan um, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: "Awwaz Billahi Kaila la yakuna dulatan bainal aghniya minkum ayat yang diambil daripada surah al hasy ayat 59 ayat yang ketujuh ini uh, merupakan salah satu daripada prinsip pengurusan ekonomi yang perlu dicontohi oleh mana-mana negara iaitu supaya kekayaan itu tidak hanya uh, berpusing di kalangan kamu sahaja maknanya kekayaan negara ini wajar dikongsi bersama sama ada mereka itu golongan yang berpendapatan tinggi ataupun berpendapatan rendah. Sebab itulah bila kita kembali kepada prinsip uh, fiskal negara, ia berbicara tentang tiga asas. Pertama, bercerita tentang uh, pertumbuhan ekonomi. Yang kedua, bercerita tentang uh, mengawal inflasi. Ketiga, definitely berkenaan dengan uh, mengurangkan pengangguran. Jadi, ini tiga perkara yang seharusnya dilihat dan Perks ataupun perkara-perkara yang dinyatakan di dalam bajet pada setiap tahun itu Perlu melihat kepada tiga perkara ini Dan saban tahun perkara ini diadres, dipertekankan oleh uh, uh, kerajaan Kerana kita tahu uh, kaki tangan kerajaan yang berada di bawah MOF khususnya Mereka ini uh, senantiasa berfikir bagaimana untuk memastikan bajet itu boleh adres kepada tiga perkara ini dan seterusnya ia dapat uh, memberikan benefit kepada seluruh rakyat seperti mana yang saya katakan tadi. Kalau saya boleh tambah sikit apa yang dinyatakan oleh sahabat saya sebentar tadi tentang uh, pendapatan negara. Kalau kita lihat tahun ini ada tambahan baru. Kalau dahulunya di bawah kerajaan Barisan Nasional uh, mereka memperkenalkan uh, cukai GST yang membawa kepada peruntukan ataupun pendapatan negara lebih daripada 40 bilion ya dan apabila diperkenalkan SST maka pendapatan negara berkurangan membawa kepada kuantum 19 ke 20 bilion maka kerajaan perlu memperkenalkan beberapa sistem cukaian yang baru dan juga memperkenalkan ataupun memperkenalkan polisi yang baru untuk memastikan supaya pendapatan negara itu banyak dan supaya defisit fiskal boleh dikawal ya sebab uh, kalau kita tengok uh, bajet 2019 ini ia merupakan satu bajet yang saya boleh katakan kalau dahulunya dipanggil ibu kepada segala bajet di bawah kerajaan uh, Datuk Seri Najib kalau inilah uh, di bawah Tun Mahathir sendiri inilah bajet yang kali pertama di bawah kerajaan pakatan harapan dan Akhirnya ia melahirkan ataupun menjadikan bajet itu nilai yang tertinggi seperti yang katakan oleh Syahir tadi. Jadi, poin saya ialah pendapatan negara supaya defisit fiskal itu menjadi lebih terkawal. Sebab kalau kita lihat kepada wawasan 2020, target wawasan 2020 adalah untuk memastikan bajet berada dalam keadaan seimbang. Maknanya tidak ada defisit fiskal. Dia mesti ada 0%. Tapi kalau dilihat daripada pukul ratanya, memang kita nampak tidak tercapai dan Akhirnya melalui revisi Rancangan Malaysia ke-11 baru-baru ini Kerajaan memberitahu Tuan sendiri memberitahu bahawasanya Wawasan 2020 ini mungkin Hanya boleh dicapai bukan pada 2020 Tetapi dicapai lagi 4 tahun Ataupun 5 tahun selepas 2020 Kita nak katakan pengurusan ekonomi itu Dengan menggunakan Sistem yang lama, kita tidak dapat Mencapai Angan-angan uh, kita ataupun kita punya Aim di dalam wawasan 2020 Yang dinukilkan sendiri oleh oleh Tun M sewaktu pemerintahan beliau. Uh, pada semasa beliau menjadi PM keempat. Jadi saya saya merasakan rakyat dan juga kerajaan perlu bekerja sama untuk memastikan M kita ini tercapai. Sebab bila kita ber, mendapat uh, dasar uh, perbelanjaan yang seimbang ini, ia akan meningkatkan lagi rating negara uh, di di mata dunia dan juga membolehkan lebih ramai pelabur-pelabur untuk labuh ke dalam negara dan akhirnya dapat meningkatkan pendapatan negara. Baik. Cuma yang menariknya untuk bajet pada kali ini ialah tentang pendapatan negara yang diambil secara wajib uh, melalui Petronas. Kalau dahulunya Petronas ni dia akan beri hasil cukai. Ya? Dan hasil cukai ini definitely dia akan naik turun kerana berteraskan kepada sumber harga minyak setung. Dan mengikut daripada bajet, projection bajet yang dinyatakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan ini ataupun Kerajaan sekarang ini, ia bercerita tentang satu dividen khas, sebanyak 30 bilion akan diambil daripada kantong Petronas. Dan uh, pada saya mengambil duit Petronas itu adalah hak kerajaan sebab kerajaan uh, telah membuat akta uh, Petroleum Act yang di mana segala sumber minyak dan gas di dalam negara ini diuruskan oleh Petronas. Dan sekiranya kerajaan nak ambil itu hak kerajaan. Yang pentingnya bagaimana kerajaan nak pulangkan kembali kepada rakyat. Jadi persoalannya ialah bila kita mengambil 30 bilion daripada Petronas Ditambah pula dengan lebih kurang 24 bilion Daripada hasil, hasil cukai dan sebagainya Ia menunjukkan bahawasanya Kerajaan amat bergantung kepada industri minyak Dan perlu diingat Hasil cukai 24 bilion ini Yang diprojekkan di dalam uh, Bajet 2019 ini adalah Pada kadaran minyak Sepada pada kadaran minyak 72 USD setung Sedangkan di zaman uh, pada tahun 2018 Uh, harga minyak setung itu diestimate pada nilaian 55 USD per tong. Saya nak katakan, it's a high risk bila kita letakkan harga itu pada nilaian 72 USD per tong. Sebab, kalaulah ditakdirkan ia jatuh, maka pendapatan negara melalui minyak iaitu 24 bilion yang ditarget itu akan semakin berkurangan. Bila berlakunya pengurangan, sekiranya tidak ada penjimatan dari sudut pengurusan, sama ada Uh, kita mengurus ataupun development expenditure ataupun uh, belanja opex operating expenditure, ia akan menyebabkan defisit fiskal akan lebih melebar. Kalau kita target uh, defisit fiskal pada nilai 3.4 barangkali dia akan lebih meningkat kerana pendapatan kita semakin semakin berkurang. Sebab itulah saya menyeru kepada kerajaan kalau inilah cara kita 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 pergi ride Petronas kita ram Petronas ambil dia dia dan kebetulan dia ada banyak duit sebab ada beberapa dasar-dasar yang diperkenalkan dahulu oleh kerajaan Brasil Nasional menyebabkan mereka ada reserve yang banyak saya mencadangkan supaya kerajaan sekarang menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh Petronas di antaranya ialah masalah yang berlaku di antara Petronas dengan kerajaan Sarawak Sarawak ini bukan negara negeri luar dia adalah negeri di dalam negara Malaysia takkan tidak boleh diuruskan yang keduanya juga berkenaan dengan menyelesaikan juga isu subsidi uh, IPP. Ya kita tahu isu subsidi uh, bahan bakar kepada IPP ini menyebabkan uh, Petronas rugi dan saya dimaklumkan kalau kita baca uh, FB Dato Sin Najib dia bercerita tentang bagaimana uh, dengan tindakan adanya 1MDB yang menjadi kontroversi uh, maka di sana boleh berlakunya pengembalian kembali IPP IPP ini dan Aa, mereka ini dimasukkan dalam bidaan terbuka untuk memastikan berlakunya keadilan dan daripada situlah boleh berlakunya aa, penarikan dasar subsidi kepada sumber bahan bakar kepada IPP. Poin saya ialah kita mesti bantu Petronas. Kita mesti bantu Petronas sebab kita very dependent kepada Petronas dan kita juga kerajaan juga perlu melihat kebajikan pekerja-pekerja Petronas. Sebab saya nampak di antara perkara yang perlu kita perhalusi ialah gaji-gaji uh, uh, staf-staf Petronas ini juga perlu dilihat supaya uh, ia selari dengan harga market antarabangsa. Sebab mm -hmm. pengalaman saya bersama dengan Petronas, uh, kalau dibandingkan dengan gaji-gaji kawan-kawan PSC yang lain, definitely gaji-gaji kawan PSC lebih tinggi. Mm -hmm. Dan sedangkan uh, engineers, technicians ataupun semua administrators yang ada dalam Petronas ini bekerja loyal kepada country, untuk memastikan uh, rakyat Merasai kenikmatan Benefits uh, Oil and gas Yang dieksplor Di dalam negara Malaysia So perlu menyelamatkan Petronas itu sendiri Ya yeah, okay. perlu uh, tuan, ada cadangan Cara menyelamatkan Sebab itu saya kata tadi Ada beberapa isu yang Sedang melingkari Petronas Yang oh. besarnya ialah Pertama sekali Tentang dispute Yang berlaku di antara Kerajaan negeri Sarawak For instance okay. Dengan Petronas Yang sekarang ini hmm. Adalah court case dan sebagainya Dan benda itu perlu diselesaikan Jadi hmm. ha. Ia definitely memerlukan political will sebab sama ada Petronas menang ataupun Sarawak menang, ia akan menyebabkan ada di antara satu pihak yang terasa. Tapi itulah dia pemimpin. Memimpin sebuah negara, dia memerlukan kepada political will. Dia tidak boleh melakukan tindakan yang semata-mata popular tetapi dia perlu menyelesaikan masalah rakyat. Itu yang pertama tentang Petronas. Yang keduanya juga berkenaan dengan kita melihat tentang BRIM. Ya? Kalau dahulunya, uh, Kerajaan sebelum ini mengekalkan tentang BRIM Dan uh, sekarang ini Kerajaan Pakatan Harapan mengekalkan BRIM dengan nama yang baru Dia panggil Bantuan Sara Hidup Dan pada kami ia merupakan tindakan yang seperti mana yang kita katakan sebelum ini Di Perikad PAS dan juga Gagasan Sejahtera Kita setuju perkara ini diberikan ha? Di samping kita juga memberikan joran dalam erti kata peribahasanya Bukan kita bagi ikan sahaja Kita bagi joran maknanya kita memberi peluang pekerjaan supaya rakyat boleh uh, rakyat boleh berdikari. Saya dimaklumkan alhamdulillah akan ada RM2 bilion ya kepada small medium enterprise uh, yang sesuai untuk uh, diberikan kepada loan kepada SMEs untuk mereka boleh bergerak dan uh, SMEs ni kita tahu dia boleh memberikan kepada pengusaha-pengusaha kecil dan sederhana ini untuk maju selangkah lagi dalam perniagaan. Dan yang saya nak sentuh tentang BSH ataupun BRIM ini ialah dahulunya di bawah kerajaan sebelum ini masalahnya sama iaitu masalah pengagihan jadi sebagai penambahbaikan kita juga mahukan kepada kerajaan yang ada sekarang ini untuk memastikan isu ini tidak berulang ya sebab kita dimaklumkan akan ada kuantum-kuantum tertentu daripada gaji isi pendapatan isi rumah 2000 dan ke bawah diberikan RM1000 RM2000 ke 3750 dan RM3000 ke 4000 RM500 apa saja kuantum yang diberikan ya, itu adalah hak kerajaan kepada rakyat rakyat perlu merasainya yang paling penting ialah supaya pengagihan itu dapat kepada rakyat di bawah yang layak untuk mendapat ini perlu dapat sebab inilah masalah yang berlaku dahulu tentang masalah isu pengagihan duit brim kepada rakyat di bawah dan kita harapkan dengan kerajaan baru ini dengan yang mereka mengatakan mereka lebih segar dan kita berharap mereka lebih segar Uh, supaya mereka tidak mengulangi masalah ini. Okay. Baik. Dan seterusnya, seterusnya ialah berkata, berkenaan dengan uh, tentang uh, development expenditure. Kita dimaklumkan ada berita baik uh, kepada anak-anak uh, muda di Lembah Kelang khususnya berkenaan dengan uh, projek LRT3 akan terus diteruskan. Uh, kemudiannya projek MRT2 juga akan diteruskan dan Kelang Valley Double Tracking Project juga akan diteruskan dan kita dimaklumkan akan ada penjimatan daripada perbincangan yang dilakukan di antara kerajaan dan juga pengusaha ataupun kontraktor yang terbabit maka di sana ada pengurangan daripada 31.6 bilion kepada 16.6 bilion di peringkat LRT3 dan 39.3 bilion kepada 30.5 bilion untuk projek MRT2 dan untuk Kelang Valley Double Tracking Project yang diestimate dianggarkan RM5.2 bilion akan dilakukan uh, open tender untuk memastikan berlakunya cost saving ataupun competitiveness di kalangan bidders untuk memastikan adanya cost saving kepada rakyat. Baik. Saya perkara ini saya ulang balik daripada tahun lepas bila kita ulas tentang bajet. Perkara yang sama kita ungkapkan. Bila kita lihat projek LRT MRT Klang Valley double tracking project ini adalah projek yang berlaku di area Lembah Klang. Baik, ini adalah perks untuk pengangkutan negara. Baik, persoalan saya, apa nasib anak-anak muda kita di bandar-bandar besar lain? Seperti di Johor Bahru, ya, ya? seperti di Alor Setar Kedah, ya. seperti di Kelantan, Kota Baru yang kita tahu telah pun sibuk. Dan uh, di Terengganu, di Pahang dan negeri-negeri lain, di Pulau Pinang. Jadi, apa perks yang seharusnya diberikan oleh kerajaan? dalam kita developing expenditure ni kita development expenditure ni untuk kita memastikan berlakunya sistem pengangkutan yang baik yang membolehkan kita meningkatkan produktiviti dan pendapatan negara di bandar-bandar besar tersebut sebab kalau kita berbicara tentang taxpayers bukan lembah kelang saja taxpayers anak-anak muda kita di kota baru pun walaupun mereka negeri pembangkang mereka juga terpaksa membayar income tax begitu juga dengan di negeri Terengganu jadi di negeri Pahal yang diperintah oleh UMNO. Jadi poin saya ialah daripada dahulu kita mahukan supaya pembangunan yang dilakukan oleh kerajaan itu bersifat seimbang. Tidak melupai anak-anak muda kita di negeri-negeri lain. Sedangkan anak-anak muda itu juga ada di antara mereka yang kebanyakannya juga dahulunya menyokong Pakatan Harapan. Betul. Jadi kenapa tidak dibantu juga mereka meningkatkan infra pengangkutan di bandar-bandar besar negeri-negeri lain supaya mereka mendapat sekurang-kurangnya setara dengan apa yang ada di di lembah kelang itu saya rasa benda tu boleh menyebabkan kepada feasibility assessment aa, tentang keperluannya kepada kepada bandar-bandar tersebut dan yang terakhir yang saya boleh sentuh sikit, yang keempat adalah berkenaan dengan eh uh, yang sekelas ni ya. Ya, berkaitan dengan kawan-kawan uh, kita yang petani, penoreh getah. Nasib petani, petani penoreh getah, pesawah dan sebagainya. Um, Jap, saya selitkan sikit sebab dah uh, nasib petani. Jadi Ini hmm. ada satu soalan uh, nasib golongan B40. Yeah. Okey, dia kata kat sini uh, Herman Shah daripada sahabat kita di Facebook sebab dah cerita pasal petani, kita bagi satu soalan sikit Bagaimana nasib dengan golongan B40 pada tahun 2019? Adakah kemungkinan kerajaan mengeluarkan bajet tambahan seperti kerajaan BN sebelum ni? Mungkin boleh mengulaskan dan tambah sedikit jawapan. Silakan. Baik. Um, sebelum saya ulas yang itu, saya cerita sikit tentang isu petani, ya, eh, tentang pesawah, nelayan dan sebagainya. Seperti mana yang kalau kita di peringkat PAS, kita dan juga gagasan sejahtera yang kita raisekan isu ini sebelum pelihara yang lepas. Di dalam manifesto kita, kita memberitahu golongan yang mengawal rantai makanan ini seharusnya diberikan tempat yang terbaik di dalam masyarakat. Saya setuju. ikan yang kita makan, dia ambil oleh nelayan. Nasi. Nasi yang kita makan, tak kira nasi yang mahal ke murah ke, beras ke, beras bagus ke, ia juga datang daripada Petani. pesawah, petani. Minyak masak. Minyak masak datang daripada Felda. Felda. Ya? Jadi, Barang-barang asas, ini Ya walaupun kerajaan telah memperkenalkan beberapa dasar-dasar baru Seperti yang dinyatakan oleh Menteri Kewangan kita Berkenaan dengan uh, untuk meningkatkan premium getah uh, ada bajet untuk memastikan pada nilai yang RM2.20 ya, Maknanya kalau harga getah tu rendah Kerajaan akan backup untuk jadi RM2.20 Saya nak tanya RM2.20 sekilo getah tu boleh makan apa? Ha, boleh makan apa? Kalau yang saya saya rasa benda ini tidak popular tapi saya cakap juga. Ha, kena bashing tak apalah. Tu rakyat. Tak apa betul setuju. Kalau dan saya jangan kata pemuda pasti tidak ada nilai patriotism betul. ya. Kalau kerajaan boleh bagi 100 juta untuk para atlet untuk mendapat kilauan satu kilauan emas hmm. untuk Olimpik Tokyo 2020. Hmm. Dan kalau kata-kata itu yang terbaik, untuk memastikan kita mendapat merasai se, sebiji emas yeah. yang dikalungkan kepada atlet kita uh -huh. Kenapa tidak kerajaan melakukan investment yang sama kepada golongan-golongan yang menjaga rantai makan ini? Betul. Termasuk e-games tadi 10 juta, tak bagi apa pun kat kita. Jadi, apa, apa, apa sebenarnya yang kerajaan mahukan? Sekiranya yeah. kita kita tengok, kalau ikut daripada allowance sehari hidup dan insentif tangkapan nelayan, dipotong. Yeah daripada RM262 juta kepada RM98.5 juta. Dipotong ya? Dipotong sebanyak hmm. 75%. Saya rasa hmm. duit ini yang dimasukkan ke 100 juta untuk atlet ni. Hmm. Satu, saya dah katakan benda ini tidak popular. Hmm. Dan kita tidak katakan pemuda PAS tidak uh, uh patriotik. Uh, patriotik. Kita katakan kalau kamu boleh bagi 100 juta kepada atlet Kenapa tidak kamu memberikan investment yang lebih besar juga Kepada orang yang menjaga rakyat makanan ini Saya setuju betul Apatah lagi sekarang ini musim tu Ya. Yeah. Saya serulah kepada menteri-menteri Menteri kewangan ke menteri apa Pertanian. Pergi duduk dekat uh, Tengok kawan-kawan kita nelayan itu uh, Jangan pula buat cadangan untuk tanam Tanam nenas dan sebagainya dekat Dekat pantai dan sebagainya Itu benda-benda yang sepatutnya dikaji dahulu Sebelum kita nak keluar kenyataan Keduanya tentang insentif pengeluaran padi. Juga dipotong daripada RM563 juta kepada RM281.5 juta. Sebanyak 50%. Jadi ia tidak sama seperti negara maju lain. Kalau di Jepun, hmm. di UK. Golongan ini adalah golongan yang milenar di sana. Betul. Sebab mereka ini yang mengawal rantai makanan. Dan apatah lagi ada orang tengah Bernas yang menggantikan LPN. Ya? Yang di mana di sana juga ada berlakunya sedikit kegusaran dari sudut pengurusan keuangan yang menyebabkan rata-ratanya golongan ini petani ini menjadi golongan kelas ketiga di dalam negara kita yang dikatakan kaya. Sebab itu saya menyeru kepada kerajaan untuk walaupun ada beberapa insentif yang dilaksanakan di antaranya ialah bagaimana uh, getah akan dimasukkan uh, secara teknologinya dalam pembuatan jalan. Uh, kita dimaklumkan begitu. Uh, sawit pula akan dibuat uh, biodiesel ya. ya. jadi untuk meningkatkan premium harga sawit yang sekarang ni pada lingkungan RM300 per tan tak, saya dimaklumkan oleh sahabat-sahabat saya yang mengurus sawit ni kalau harga itu pada RM300 ke RM350 per tan habis duit itu hanya pada membaja sahaja Betul. jadi kalau membaja sahaja duit habis membaja mana duit lain dia nak Betul. jadi kerajaan perlu melihat perkara ini Perlu diberi bantuan kepada golongan-golongan ini Walaupun mereka ini golongan yang susah Kalau kerajaan bantu dengan lebih banyak Kita tak akan dapat balik pulangan dari sudut income tax daripada mereka Tetapi hmm. kena ingat Mereka lah yang menjaga sumber makanan yang kita makan pada hari ini Jadi ini yang saya nak tekankan Sebab itu saya kata benda ini tidak popular Bukan kami tidak uh, tidak patriotik Iaitu kami tidak bersetuju Bukan kami tidak bersetuju dengan satu juta hmm. ini Sebab bukan sekadar uh, kerajaan Pakatan Harapan Pas juga kami mahukan Betul. ada kilauan emas itu. Betul. Dan kalau itulah feasibility assessment yang dilakukan oleh kerajaan dengan 100 juta ini boleh mendapat kalungan emas, kita harapkan atlet-atlet ini bila mereka berjuang dan membuat latihan sekarang kena ingat golongan sawah padi, yeah. kena ingat golongan petani supaya mereka lebih bersemangat dan mendapatkan sekurang-kurangnya satu emas yeah. dalam sukan Tokyo nanti, sukan Olimpik. Dan terakhirlah kenaan dengan, uh, ini satu pujian yang saya berikan kepada kerajaan. Dalam banyak-banyak itu banyak perkara perkara yang baik ini ada yang meneruskan dasar kerajaan yang lepas, ada pun demi-demi pembaharuan yang dilaksanakan. Di antaranya ialah untuk strengthen good governance, fiscal responsibility dan juga transparency. Maka MACC, SPRM ditambahkan operating expenditurenya. Ya, belanja mengurusnya ke kepada RM286.8 million, ya. RM286.8 juta penambahan. Jadi saya mengharapkan kalau inilah belanja pengurusan yang besar diberikan kepada MACC maka seharusnya semua isu-isu yang ada whistleblower ke tak ada whistleblower ke yang ada minta untuk kita pastikan aa, MACC bertindak. Jangan hanya bertindak kepada cacing-cacing di bawah saja, yang juru-juru besar pun kena juga. Dalam kes yang macam saya akan ambil contoh tentang isytihar harta yang dilakukan oleh menteri-menteri kabinet saya terkejut juga kan. Saya pun tak faham. A tak apa <laughs> pendapatan ke harta gaji sebab uh, biasanya kalau kita kata isytihar harta ni gaji adalah subset kepada sub yang namanya harta. Jadi sekarang ni kalau betul-betul lah kita berikan duit yang banyak kepada MACC 286.8 million 8 juta ini maka kita harapkan kepada pegawai-pegawai uh, pegawai -pegawai MACC untuk melihat dengan lebih terperinci Uh, apa namanya maklumat-maklumat uh, yang diberikan satu keduanya kita juga mahukan kepada menteri kabinet juga kalau dia nak isytihar harta yang dikatakan sekarang ini isytihar harta itu boleh dilihat oleh perdana menteri dan juga macc maka tolong isytihar harta kamu bukan gaji kamu tu yeah. so, jadi itulah sebesikit perkara yang saya ingin sentuh uh, di dalam uh, bajet 2019 kali ini okey terima kasih kepada uh, panel kita uh, tuan ir haji Kere atas uh, menyentuh ya mungkin kita panggil sebagai uh, pandangan uh, tentang uh, lima perkara Petronas ya Brim, antara yang dibincangkan tentang pembangunan dan projek yang diteruskan Nasib para petani dan juga belanjawan yang diberikan kepada SPRM itu sendiri. Okey sebenarnya kita sedang aktif sedang uh, menerima pelbagai uh, soalan daripada sahabat-sahabat di Facebook boleh teruskan. Okey, um cuma saya nak bagikan mungkin ada sedikit pandangan daripada sahabat kita dia uh, nama dia dekat sini Ideal Azim eh, Ideal Azim. Uh, pan, dia mungkin uh, tanya ataupun mungkin pendapat dia isu-isu PTPTN tadi buat potongan gaji terus dari peminjam dan juga tidak dapat lagi biasiswa untuk peminjam yang dapat pointer cemerlang CGPA akhir semester. Ini mungkin uh, dia punya Uh, luntaran lah kekecewaan ya Sebab uh, dah lah kena potong gaji Lepas tu biasiswa yang uh, yang tinggi pun CGT, yang tinggi, yang, yang CGPA yang tinggi pun Tak dapat Apa-apa uh, uh, biasiswa eh. Yang ni antara kita uh, Kita uh, meraihkan uh, sahabat Terima kasih kepada Aidil Azim tadi Yang um, um, mungkin menceritakan sedikit pendapat uh, Yang seterusnya kat sini ada Okey, mungkin saya nak bagi kepada panel kita seterusnya ialah Iqbal Hakim ad Soalan kita daripada uh, Facebook ni. Sebelum soalan saya baca, saya nak ulang lagi sekali kawan-kawan sahabat-sahabat tuan-tuan puan-puan yang sedang menyaksikan kita secara langsung uh, di uh, Facebook DPPG, uh, di, di Dewan Pemuda Pas uh, Malaysia DPPM uh, dan juga yang sedang mendengar uh, di Hijau FM. Uh, mungkin di Facebook boleh tekan uh, butang like dan share untuk kita sama-sama menyebarkan uh, diskusi kita pada malam ni kita berkongsi pendapat kita berkongsi uh, suara anak muda pada malam ni so saya teruskan kepada soalan Iqbal Hakim Abdul Razak pada pandangan panelis uh, tuan Syahid Adenan sejauh mana keperluan untuk kerajaan Malaysia memperkasa sektor pertanian perikanan yang akan menjamin food, sec food security Uh, negara. Boleh tak uh, sedikit kupasan untuk soalan? Baiklah. Jelas eh uh, ya, soalan? Jelas jelas. Okay. Silakan. Yalah, terima kasih uh, kepada saudara Iqbal Hakim uh, yang bertanyakan soalan tersebut. Sebenarnya tuan uh, tuan Haji IR ada mengulas sebersikit mengenai sektor perikanan, sektor uh, pertanian. Uh, tadi ya. Tapi saya ingin uh, mengulas lebih lanjut Sebenarnya kalau kita tengok kepada belanjawan uh, kali ini kita tengok dari sudut uh, sektor a uh, luar bandar umpamanya uh, yang pertama dari sudut uh, belanjawan dari 2018 kepada 2019 sektor uh, untuk kementerian peruntukan untuk kementerian luar bandar sebenarnya uh, turun saya ambil contoh dari 2018 5.3 bilion turun kepada 3.0 bilion jadi 2.3 bilion turun untuk Kementerian Luar Bandar. Untuk industri utama, industri utama ini sebenarnya yang berkaitan dengan getah, kelapa sawit. Kita lihat untuk industri utama biasanya kerajaan terdahulu dalam uh, bajet 2018 mereka bagi peruntukan kepada uh, penoreh getah dan pekebun kecil terutama pada musim terkujuh diberikan sebanyak 261 juta ringgit tetapi dalam belajawan kali ini tidak ada apa-apa pun dinyatakan bermakna kosong ringgit kosong ringgit diberikan uh, untuk bantuan musim terkujuh Sebenarnya ini akan menyebabkan pertambahan kesangsaraan lah kepada uh, pekebun kecil, uh, penoreh getah ni masa musim tujuh. Dan kita lihat musim tujuh ni dan uh, golongan pekebun kecil dan penoreh getah ini sebenarnya kebanyakannya berada di kawasan pantai Timur, pantai Timur di kawasan uh, Johor. Dan kita lihat tanpa adanya bantuan dari kerajaan mm -hmm. uh, mereka akan lebih sengsaralah sebenarnya. Dan yang ketiga dari sektor pertanian. Yeah. Dari sektor pertanian saya ingin sebutkan ada empat perkara. Biasanya sektor pertanian akan diberikan subsidi dari dari kerajaan. Seperti, Seperti. Seperti subsidi baja padi. Yeah. Uh, subsidi baja padi turun 50%. Mm -hmm. So ini turun yang pertama. Insentif pengeluaran padi. Ini juga turun 50%. Yeah. So dah dua turun. Yeah. Yang ketiga, Allowance sara hidup nelayan. Ah uh, turun 67%. Ini pun turun. Dan subsidi padi bukit. Uh, subsidi ini dimansuhkan. So dua perkara yang dimansuhkan, yang pertama subsidi padi bukit, yang kedua bantuan musim terkujuh. Mm -hmm. Jadi ini sebenarnya memberi impak yang besar kepada golongan petani, golongan pekebun kecil. Dan kita tahu kita sedar bahawa mereka adalah seperti yang dinyatakan adalah golongan yang sebenarnya paling penting dari sektor untuk sektor pertanian negara kita tanpa mereka kita tidak akan ada makanan sebenarnya tanpa mereka industri industri sawit industri getah tidak akan berkembang jadi sebenarnya kerajaan harus memberikan fokus yang lebih kepada golongan-golongan ini dan uh, golongan di rakyat di luar bandar. Jadi kita lihat saya tengok ada sebenarnya uh, apa ni statement-statement yang keluar yang membandingkan belanjawan kali ini kepada golongan yang hidup di kawasan bandar dan di luar bandar. Sebenarnya berlaku ketidakseimbangan uh, antara uh, golongan di bandar dan golongan di luar bandar. Walhal mereka pun sebenarnya membayar uh, tax, membayar uh, cukai kepada kerajaan. Ya, itu saja eh. Okey, terima kasih atas jawapan uh, yang diberikan uh, kepada soalan yang diberikan kepada Iqbal Hakim Abdul Razak uh, sebentar tadi yang dijawab oleh saudara tuan Syahid Adnan tadi. Okey, terima kasih. Kita ada soalan juga daripada Iqbal uh, Hakim Abdul Razak, tapi sebelum tu kita ada audience uh, di studio ini. Kita mungkin buka dua soalan sebentar nanti Mungkin audiens boleh sediakan dua soalan. Untuk kita ahli panel lah jawab, tapi kita akan fokuskan pada soalan-soalan uh, yang berada di Facebook sekarang ni. Ya boleh uh, bagi tahu kepada sahabat-sahabat tekan share dan bagi tahu minta untuk share lagi uh, supaya kita boleh sebarkan uh, pembentangan uh, belanjawan kita pada malam ini uh, bersama dengan dua panelis kita uh, untuk kita bincangkan mengupas uh, uh, kupasan tentang belanjawan ya uh, 2019 yang telah dibentangkan 2 November lepas uh, oleh Menteri Kewangan kita. Eh. Okey, soalan yang saya nak share sebab tadi uh, Tuan Haji IR tadi ada bagi tahu tentang Petronas tadi eh, tentang Petronas saya saya nak tambah juga soalan tentang nasib uh, minyak royalty di Kelantan Terengganu. Satu, yang keduanya, ni ada soalan siapa apa komen panelis tentang bantuan petrol bersasar untuk pemilik kereta dengan kapasiti 1.5 uh, kan? Sebab dulu tu melibatkan dengan minyak, Petronas apa semua tu. Boleh sedikit Tuan Haji AIR kupaskan? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahi alim lana illa ma 'alamtana innaka antal alimul hakim. Jadi Berkait dengan realiti maklumat yang kita peroleh daripada uh, kedua-dua kerajaan negeri yang diperintah oleh PAS. Yeah. Uh, Alhamdulillah komitmen uh, diberikan oleh uh, Perdana Menteri kita Tun untuk memastikan yang uh, dan juga menteri uh, Menteri Ekonomi iaitu uh, Datuk Seri Azmin Ahli Parlimen Gombak. Ya. Yeah. Untuk memastikan yang Apa namanya Baki 500 Saya diperlukan dalam 500 juta lagi Akan diberikan kepada Kerajaan Negeri Terengganu Sehingga akhir tahun ini Dan juga Akan diberikan juga kepada 5% kepada Kerajaan Negeri Kelantan InsyaAllah Jadi untuk pengetahuan Moderator dan juga audiens sekalian Keuangan itu telah pun Diberikan oleh Petronas kepada Kerajaan Pusat tinggal lagi aa, bila kerajaan pusat ingin memberikan kepada kerajaan negeri itu diserahkan kepada kebijaksanaan kerajaan pusat. Jadi kita harapkan aa, kita ada good governance, kita menghormati federalism yang di mana walaupun aa, kerajaan aa, negeri Kelantan dan Terengganu itu diperintah oleh PAS, namun aa, perlu diingat aa, rakyat di sana juga adalah rakyat Malaysia dan Kelantan dan Terengganu juga adalah Uh, di dalam kerajaan Malaysia yang, yang di sana perlu ada penghormatan dari sudut federalism kepada kerajaan negeri tersebut Jadi kami yakin dan percaya insyaAllah uh, dengan uh, kepimpinan pakatan uh, dengan kerajaan baru ini Kita harapkan mereka menguatakan janji mereka uh, dan tidak bermain dengan janji lah Seperti yang di, diungkapkan dalam manifesto mereka jadi kita tak minta 20% Kita minta 5% Seperti perjanjian yeah. itu Cukup 5% pun Dah apalah oh. ha, Jadi bagi Supaya uh, Boleh berlakunya Pengembangan ekonomi Yang lebih menarik Di Kelantan dan Terengganu yeah. Kalau rasa Bagi dulu Dan kalau Rasa tak Apa namanya Rasa tak yakin Kalau Menteri-menteri uh, Mengatakan Ada menteri-menteri yang Sinikal mengatakan Sebab takut Duit itu tidak akan diuruskan dengan baik ha, Letak MSCC kat situ ya, Kami ya. sebagai kerajaan PAS ni Kita open 24 hours, 24-7 Untuk ya. MSCC duduk di situ Memastikan pengeliaran uh, uh, Duit itu berlaku dengan baik ya. Dan tidak berlaku unsur-unsur rasuah, rasuah. Penyakit guna kuasa dan sebagainya Betul. Tu, jadi itu tentang uh, Tentang royalty Yang keduanya tentang uh, minyak Ia berkenaan dengan uh, perks Ataupun uh, subsidi Yang diberikan kepada Uh, kereta uh, 1.5 ke bawah dan juga 1500 cc ke bawah dan juga tak salah uh, saya motor kan 150 hmm. cc dan ke bawah ke ya? ya, tak ya jadi uh, sekali lagi dia menjadi bahan di media baru berkenaan dengan sekarang ini perkembangan teknologi ya. uh, menyebabkan kereta-kereta moden ini ataupun kereta-kereta uh, daripada Jerman khususnya yang menggunakan pakai Uh, ada yang twin engine untuk Volvo, ada yang pakai turbo charge dan sebagainya menyebabkan uh, engine mereka ini pada nilai yang amat rendah 1500 cc tapi power dia horsepower dia lebih tinggi. Kalau kita tengok Formula 1 pun Ikham, yeah. Engine yang diletakkan adalah 1.6 tapi <laughs> dia adalah hybrid dan juga ada turbo charge yang menyebabkan dia punya horsepower dia tinggi ya. Yeah. Jadi uh, perkembangan di Formula 1 itu teknologi transfer tu kepada otomotif dunia yang menyebabkan uh, pengeluar pengeluar kereta ini boleh menghasilkan kereta yang mempunyai ACC yang kecil tetapi berkuasa besar. Yeah. Jadi, sebab itu, uh, bila berlakunya viral di media baru yeah. tentang orang yang pakai kereta national car yang 1.6 tidak mendapat subsidi, yeah. yang menyebabkan kerajaan terpaksa mengeluarkan uh, kenyataan baru, mengatakan ia dalam bentuk kajian lagi, bagaimana Betul. nak diberikan. Yeah. Jadi, saya tak apalah, kajian teruskan kajian. Mm. Poin saya ialah uh, As a, a Minister In the office yang mengatakan kamu better daripada kerjaan lepas Takkan Perkara ni pun dia tak fikir daripada awal. Betul, saya setuju <laughs> Jadi malu lah, tapi tak mm. apalah Malu tu hal lain. Yang, mm. Hal yang asasnya ialah Sila Buat kajian mm. secepat mungkin Dan kamu ni memang dikenali sebagai kerajaan kajian, sokmo kajian So, mm. so buat kajian secepat mungkin ada orang-orang yang bijak sana di kementerian yang akan boleh dan mampu buat kajian itu beri jawapan yang cepat kepada rakyat sebab rakyat rasa tidak amat tidak berpuas hati dengan dengan kenyataan tersebut yang rata-rata menolak, menolak kepada bantuan subsidi yang diberikan kepada rakyat yang sepatutnya betul saya setuju ya sebab apa yang saya tengok bila 1.5 ni dia tak dapat uh, apa nama subsidi daripada kerajaan saya kadang-kadang kita terfikir apakah rasional 1.5 tu, saya tak tahu dia nak selamatkan orang kaya ke, dia nak selamatkan orang miskin Apa sebab kita kadang-kadang kita nampak Kadang-kadang kereta uh, yang biasa-biasa pun ada juga 1.6 apa semua kan so, saya, saya tak nampak, tapi bila dikecam turut oleh netizen Uh, bahawasanya uh, belanjawan tu masih dalam keadaan kajian lagi kan. So benda ni saya nak, uh, yang mungkin uh, tuan uh, Haji Ar kupaskan tadi kerajaan kajian apa uh, mungkin memerlukan golongan-golongan cerdik pandai lagi untuk menilai sendiri kan bagaimana uh, mengurus takbir negara itu dengan baik sebenarnya eh. Ye, okay, terima kasih. Saya nak tambah sikit. Okey. Tadi saya baca uh, Financial daily. Yeah, ha, kenapa so tak saya nak cadangkan kepada kerajaan jangan ego lah okay. dengan cadangan. Sebab itu berlaku di UK. Mm -hmm. Di UK apa yang kerajaan uh, di UK buat ialah uh, Britain buat dia buat satu pertandingan yeah. dan hadiahnya adalah sebanyak 100,000 pound sterling kepada mana-mana tim yang boleh mengeluarkan proposal untuk meningkatkan ekonomi negara. Oh. <laughs> Jadi saya cadangkan kerajaan buat supaya betul. memudahkan kajian itu berlaku dengan pantas. Betul. Dan kita boleh bagi duit itu kepada rakyat ya, dan ramai lagi orang cerdik dalam negara betul. ini yang boleh bantu mereka tak kira daripada sama ada daripada penyokong kerajaan betul. ataupun pembangkang betul. itu bukan soalnya soalnya betul. mereka adalah rakyat yang mahukan kepada perkembangan ya. yang baik dalam ekonomi baik negara. Betul. Kita uh, sama ada dari pihak uh, pembangkang ataupun pentadbir kita walaupun nak dalam keadaan kajian mesti mema kajian yang orang kata solid lah, memastikan hmm. benda tu sampai terus kepada rakyat kan. So bila dah keluar ni nak buat kajian menyusahkan belak kan. Yeah. Kan banyak benda yang kita kena kalau buat. Kalau Boleh saya tambah sikit. Eh, yang yang berkenaan uh, si tambah -tambah. 1500 tu. So, yeah. Kalau tengok dalam manifesto dia orang, manifesto mereka semua sebenarnya untuk uh, subsidi bersasar ni dia katakan 1300 jadi hmm. saya pun sendiri tak faham hmm. kenapa dari 1300 cc yeah. jadi 1500 yeah. lepas tu sekarang nak buat kajian balik. Ya, yeah. itulah <laughs> saya sendiri saya sendiri pun ya mungkin bukan saya juga mungkin ramai netizen di luar sana um, rasa pelik dengan belanjawan yang yang minyak ni sahaja. Dah pelik dah kan? Pastu nak kaji balik saya rasa sikap kerajaan itu sendiri uh, menteri kewangan mungkin saya tak tahu apa dasar dia apa dia punya ideal apa dia punya perancangan untuk masa depan apa saya nak, tak saya tak nampak yang dikeluarkan daripada kerajaan pakatan harapan itu sendiri eh dan uh, kita ni bukan daripada orang ekonomi pun tahu benda ni yeah. tak masuk akal kan betul tuan NR yang saya rasa ada satu part yang saya nak tambah sikit ia agak tidak popular mm hmm poin saya ialah subsidi minyak ataupun apa saja perks tentang minyak ini betul seharusnya dinikmati oleh semua rakyat. Sebenarnya sepatutnya ya. betul. Sebab itu bila kami berjumpa Pemuda Pas kita pernah ada pengalaman berjumpa dengan uh, Menteri Kewangan kedua sewaktu pemerintahan datuk Sri Najib. Uh, bila uh, Menteri Kewangan kedua bertanya kepada kami apa formula Pemuda Pas. Sebab dia kata automatic pricing mechanism yang akan diperkenalkan apungan kepada RON95 ini a uh, yang yang mana yang pemuda PAS boleh bagi cadangan kepada mereka. Jadi saya kata dalam pengiraan automatic pricing mechanism APM yang dahulunya berlaku harga minyak stable ini kerana ada apungan yang ditampan ataupun di backup dengan subsidi. Jadi bila harga minyak naik, kan? Harga sepatutnya harga di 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 stesen pun akan naik tetapi ia menjadi harga yang standardized apabila dia diberi subsidi. Maknanya kerajaan hmm. kena tanggung subsidi. Baik. Hmm. School of tak banyak. Mm. Ada yang mengatakan subsidi untuk minyak ni uh, tidak membangunkan negara. Yeah. Ada yang mengatakan rugi, ada yang kata molek sebagainya. Yeah. Baik, itu berlaku perbincangan. Ya. Yeah. Poin saya ialah sebab itu kerajaan gagasan sejahtera yeah. se minta maaf, kerajaan. Uh, manifesto gagasan sejahtera. Ya. Yeah. Uh, kita kita tak fokus kepada harga minyak itu sendiri. Sebab kita tahu fluctuation itu terlampau uh, terlampau big, terlampau besar yang menyebabkan kita susah nak kontrol dia punya denominators. Jadi apa yang kami cadangkan ialah untuk kita memastikan kereta-kereta ini ada yang diberikan free duty excise. Hmm. Ya. Jadi kereta itu dalam sudut assessment feasibility assessmentnya golongan yang berpendapatan rendah akan beli kereta yang pada lingkungan 1600 cc ke bawah iaitu kebanyakannya kereta Malaysia Betul. Bukan beli BMW i6 dan sebagainya. Bukan bukan. Bukan yang buka pintu ke atas, semua pintu ke tepi. <laughs> Betul. Okay? Walaupun enjinnya 1.6. Ha. Eh? Point saya ialah kita di peringkat gasan sentral kita cadangkan kita cut off dan kita tambahkan duit asas kepada kereta-kereta mewah. Betul. Definition kereta mewah itu kita serahkan kepada kerajaan, kepada kastam Betul. dan sebagainya Betul. mereka Betul. biar tahu. Dan sini akan membantu golongan-golongan anak muda yang tadi dikatakan tadi apakah anak-anak muda ini akan terbela di bawah bajet 2019 ini ya yeah. di bawah cadangan kami ialah kami mahukan kerajaan apply benda yang sama walaupun akan ada pengurangan pendapatan betul akan ada pengurangan pendapatan tetapi bayangkan anak muda yang dapat kereta dengan harga yang yang mereka mampu seperti mana mereka mampu memiliki rumah bukan rumah mampu bilik mereka mampu memiliki rumah maka mereka akan ada peace of mind bila ada ketenangan hidup ini maka produktiviti di tempat kerja akan menjadi lebih tinggi dan produktiviti tinggi inilah akan menyebabkan meningkatnya pendapatan negara. Jadi banyak beberapa perkara yang kerajaan uh, cuba tekankan supaya berlakunya uh, peningkatan uh, apa namanya kuasa membeli rakyat itu. Pada pendapat kami kami teruskan dan dari sudut untuk membantu anak muda ini tentang mampu memiliki rumah mampu mampu memiliki kenderaan dan tentang isu PTPTN BT ini sepatutnya kerajaan meneliti kembali dan memberikan kelebihan kepada anak muda ini untuk bertapak memulakan karier mereka betul betul saya sangat setuju apa yang pandang, pandangan Tuan Haji Ar tentang belanjawan yang kita bincangkan sekarang ni Eh. okay terima kasih kepada panel kita okay kita teruskan kepada soalan-soalan uh, di Facebook mungkin uh, selepas ni kita minta bersedia uh, uh, apa nama pem um, audien kita di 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 studio untuk teruskan tanyakan soalan ya dua soalan nanti okey saya berminat uh, nak nak ni soalan daripada Hanif Istiqamah eh mungkin kita nak bagi kepada saudara Syahir saya nampak soalan ni agak humor uh, macam bergurau tapi saya nak juga uh, pandangan daripada panel kita Syahir Adnan soalan dia adalah kita dimaklumkan bahawa bajet yang dibentangkan oleh kerajaan PH banyak kepentingan-kepentingan rakyat telah dipotong saya setuju telah dipotong dan terlalu banyak kan um, Apakah tindakan gagasan sejahtera untuk memastikan uh, pakatan harapan tidak terus meneruskan memotong hak-hak kebajikan rakyat? Eh? tidak terus untuk memotongkan hak kebajikan. Apakah uh, tindakanlah gagasan sejahtera itu sendiri? Um, uh, yang soalannya, adakah panel bersetuju bahawasanya pakatan harapan ni menipu dan menyusahkan rakyat? Ha, yang tu saya suka nak jawab lah memang sangat menyusahkan rakyat. Okey silakan untuk Hanif Istiqomah terima kasih atas soalan. Okey a uh, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada saudara Hanif Istiqomah eh. Ya yang sedang melihat secara langsung kita di Facebook. Okey. Uh, berkenaan dengan a uh, basically kita bercakap mengenai kos hidup lah. Saya betul. Kos hidup. Basic. Jadi saya ingin membuat perbandingan lah sebab dikatakan perbandingan sekarang sebenarnya belanjawan 2019 sekarang sebenarnya uh, lebih teruk daripada belanjawan 2018 yeah. kepada uh, rakyat. Jadi perbandingan yang pertama kita boleh lihat perbandingan mengenai uh, bantuan sara hidup uh, berbanding dengan BRIM. BRIM 2018, bantuan sara hidup uh, untuk 2019. Jadi kita lihat untuk BRIM sebenarnya Uh, sesiapa yang bergaji RM2,000 akan mendapat RM1,200. Tetapi untuk uh, bantuan sehari hidup ni, sesiapa yang uh, berpen, berpendapatan RM2,000 akan mendapat RM1,000. Dan akan ditambah mengikut anak bilangan anak tetapi terhad kepada empat orang. Jadi dia ada cap kat situ. Yeah. Jadi sebenarnya kalau nak dibandingkan 1200 berbanding dengan RM1000 lah. So situ dah kurang RM200. Itu mengenaian dengan bantuan sara hidup. Kita lihat juga kepada bonus penjawat awam. Kita yeah. tengok penjawat awam sebenarnya bekerja bekerja kuat, bekerja keras untuk uh, memastikan kestabilan negara sebenarnya. Jadi sebenarnya penjawat awam harus diberikan tempat dan diberikan sebenarnya bonus yang uh, mencukupi sebenarnya. Tapi apa yang kita lihat untuk 2018 penjawat awam uh, diberikan uh, bonus RM1500 pesara RM750. Dan bantuan ini sebenarnya bonus ini telah diberikan di awal tahun 2018 sebanyak uh, RM1000 kepada penjawat awam, RM500 kepada pesara. Bermakna ya bermakna ada balance uh, lebih kurang RM500 untuk penjawat awam, RM250 kepada pesara. Tapi apa yang kita lihat uh, melalui belanjawan 2019, dikatakan penjawat awam, akan menerima RM500 dan RM250 untuk pesara. Hmm. Jadi kita tengok benda ni betul ke? Coincidence yeah. ke? Kan. Yeah. Jadi 500 dan 250. Ini sebenarnya bila saya cek balik, yeah. sebenarnya 2018 bajet ini menyatakan akan dibayar pada akhir tahun ini. Yeah. Bermaksud pool of money sebenarnya, sebenarnya belanja haw ini sebenarnya kan yang dari tahun lepas punya. Lepas punya. Dan akan dibayar pada tahun ini. Bermakna tahun 2019 penjawat awam atau pesara takkan ada bonus sebenarnya. Ya. Yeah. Uh, dan ini kita lihat ni adalah dua contoh lah. dua mm -hmm. contoh bantuan sara hidup dan juga bonus untuk penjawat awam. Betul. Jadi kita lihat bantuan uh, sara hidup berkurang. Mm -hmm. Bonus uh, kemungkinan besar akan tak ada untuk tahun depan mm -hmm. kecuali lah rakyat Malaysia uh, request benda ni mungkin akan ada one off mungkin mm -hmm. uh, sempena hari raya. Jadi itu pun dah berkurang. Untuk bantuan kepada petani pekebun kecil pun dah tak ada. Fildo. Untuk untuk pelajar-pelajar berkurang uh, uh, apa ni perbelanjaannya. Dan akhir sekali untuk uh, untuk anak-anak muda pun so, terpaksa yeah. dahlah berkurang semua benda, hmm. terpaksa bayar PITTVN balik Ya, yeah, betul. Uh, jadi secara totalnya saya kira sebenarnya belanjawan hmm. 2019 ini adalah tidak seimbang sebenarnya hmm. uh, kepada rakyat kita lihat banyak perkara-perkara memang secara totalnya belanjawan ini belanjawan terbesar 2019 tapi yang saya tengok untuk setiap kriteria yang kita tengok dari bantuan sara hidup dari sudut pendidikan dari sudut uh, dari sudut uh, subsidi minyak pun uh, dan dari sudut uh, perkara lain sekolah-sekolah semuanya berkurang jadi saya pun uh, puzzle, saya pun terfikir belanjawan yang besar tetapi banyak dikurangkan kepada rakyat. Adakah sebenarnya rakyat yang berkorban dan di manakah sejumlah besar belanjawan ini akan digunakan? ok terima kasih ya atas uh, jawapan ni yang di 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 dijawab sebentar tadi terima kasih kepada tuan Syahir adnan ya sebenarnya saya suka untuk menyebutkan sebab ada uh, kawan kita di Facebook Rosmawati Zainal ya dia setuju dengan cadangan panelis uh, kerajaan kajian adakan pertandingan uh, kepada tim-tim rakyat yang mencipta projek yang boleh menguntungkan ekonomi negara ya Uh, dia mencadangkan kepada kerajaan kajian eh ya, memang sesuai sangat dipanggil kerajaan kajian kerana manifesto pun manifesto kajian belanjawan pun masih lagi dalam keadaan kajian sepatutnya bila kita dah bersedia untuk memerintah negara sepatutnya bukan lagi dalam kajian kerana mereka telah telah membangkang pun mungkin hampir dekat 60 tahun ya pernah menjadi kerajaan pun ada kenapa kajian ni masih lagi ada kan sedangkan yang ada di kebanyakan yang ada di dalam uh, kerajaan sekarang ni pun pernah menjadi kerajaan sebenarnya. So sebenarnya kajian-kajian ni tak perlu ada di dalam uh, manifesto ataupun belanjawan mereka itu sendiri kan. Okey. Uh, terima kasih kepada yang memberi soalan ataupun yang sedang menyaksikan kita secara langsung. Okey, kita buka soalan kepada audio kita. Uh, soalan yang pertama uh, dan boleh pilih pilih ada soalan. Uh, kita minta satu soalan, satu soalan mungkin. Silakan bagi mic Silakan bagi tahu nama daripada mana dan kepada panel mana eh? Kita kumpul okay, uh, kita kumpul soalan dulu eh. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Saya Baharim daripada Gombak juga tapi duduk dekat Selayang. Okey, saya nak tanya, uh, saya tertarik dengan satu skim yang ditawarkan oleh kerajaan eh. Apa uh, rumah. Uh, skim apa? Di nama apa? My Peer to Home eh. Ah P2P okey. Di mana apabila saya baca tu, saya baca dekat posting uh, FB Najib Razak ah. Dia mempersoalkan skim tu. Dia kata skim tu nampak macam dia memudahkan cara rakyat membeli rumah di mana hanya, rakyat hanya perlu membayar 20%. Mana contohnya harga rumah tu 5 500,000 just bayar 100,000 je. Lagi 80% tu akan ditanggung, akan di backup oleh pelabur-pelabur lah. Pelabur tu kita tak tahu macam mana maknanya aa, nampak dia macam tu tetapi bila saya baca tu saya terfikir aa, dalam FB Najib Razak tu dia cakap dalam masa sama 5 tahun tu mungkin boleh duduk bayar RM100,000 duduk free tapi lepas 5 tahun tu bila tiba masa nak tebus balik mana kita nak jadikan rumah tu pemilikan dia penuh kan mungkin masa tu dah harga dia RM400,000 tu dah naik mungkin kita kena lebih maknanya bagi saya macam dia tak praktikal. Dia macam menyusahkan ni. Kalau harga rumah tu jatuh, uh, dalam FB tu saya saya baca, saya baca juga. Dia kata kita yang kena tanggung. Mana pembeli yang akan menanggung? Yang pelabur-pelabur tu tak nak tanggung. Pelabur tu kalau naik, kita kena kongsi dengan mereka. Tapi bila kita nak tebus balik pemilikan 100%, maknanya kita kena bayar lebih daripada 80% equity tu sebenarnya. Jadi dia macam Ibarat dia hanya nak menolong mana yang untung pemaju-pemaju besar Di mana sekarang ni saya baca dalam blog dia kata banyak lebihan rumah-rumah rumah-rumah mahal Jadi saya nak tanya pandangan panelis lah, tentang isu ni lah Isu ni dan apa uh, penambahbaikan sebenarnya untuk kita memudahkan rakyat untuk memiliki rumah Itu saja, terima kasih Okey, terima kasih eh saudara, saudara apa nama Baharik. tadi? Syahrul Bahrim Syahrul Um, Uh, mungkin siapa boleh jawab? Okey. Okay. Uh, tuan Ayah chair panel kita silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahil 'ilmi lana illa ma 'alamtana innaka antal 'alimul hakim. Jadi masih kepada saudara Bahari yang bertanya soalan tadi. Seperti mana kita tahu ada beberapa isu yang memang melingkari anak muda. Uh, khususnya isu yang bersifat uh, namanya perumahan. Sebab itu uh, sewaktu uh, sebelum Pasca PRU ke-14, perkara yang sama kita bertekankan iaitu bukan sekadar dalam gagasan sejahtera Juga di dalam Pakatan Harapan memberitahu tentang isu bukan uh, rumah mampu milik tetapi mampu memiliki rumah okay. Jadi sebab itu kerajaan memperkenalkan Prima dan sebagainya itu yang dilihat mampu untuk uh, memberikan kemudahan kepada anak-anak muda kita untuk memiliki rumah dan begitu juga dengan cadangan baru yang dilaksanakan oleh yang di announcekan oleh menteri kewangan kita berkenaan dengan uh, first home ini. Uh, perlu diingat aspek rumah ini dia dia tidak semudah itu ya. Sebab uh, bila berbicara tentang perumahan dia ada faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya kenaikan dan penurunan harga rumah. Uh, kita tak berbicara tentang bubble effect kan. Ya. Orang orang ni dia jual rumah dia, dia renovate, lepas tu dia letak harga A Kemudiannya kita ni nak jual rumah kita ambil pada harga rumah dia ha, Jadi dia akan meningkat sebab dia tak akan rendah Mana ada orang nak atas harga rumah rendah Jadi sebab itu kerajaan uh, perlu menggunakan dana yang sedia ada dan juga kuasa yang sedia ada Untuk memastikan rumah itu mampu dimiliki oleh rakyat Di antara uh, variable yang terbabit dalam rumah ini yang menyebabkan harganya naik Ialah berkenaan dengan harga barang ya, Harga barang untuk buat rumah dan kalau dahulu kita kata ada GST menyebabkan harga barang semakin naik sebab dia datang daripada pengeluar bahan mentah, transport dan sebagainya semua akan di di charge 6% 6% sehingga sampai kepada kepada pemaju. Jadi pemaju terpaksa mengenakan harga yang lebih premium untuk memastikan mereka dapat mengampungkan ataupun memampan uh, investment cost yang telah mereka lakukan. Itu dari sudut harga rumah. Kedua dari sudut uh, premium tanah. Kan? Sebab itu, tempat, lokaliti untuk berlakunya perumahan itu harganya tidak sama kerana premium rumah tersebut. Dan menyebabkan menjadi kesukaran untuk kita mendapat rumah yang mampu dimiliki dengan harga pada lingkungan RM250,000 seperti kerajaan dahulu set. RM250,000 ke bawah. Sebab ada rumah yang prima ke rumah yang melibatkan bantuan daripada pengusaha kerajaan ini yang meningkat kepada RM400,000 ke RM500,000. Sebab sebab lokaliti itu tidak sama seperti lokaliti tempat tempat-tempat lain. Ya. Jadi sebab itulah faktor-faktor uh, ini perlu dilihat dan terbaru berkenaan dengan dalam bajet yang lepas ditekankan tentang penggunaan teknologi-teknologi moden untuk memastikan rumah dapat disiapkan dengan lebih cepat dan kos yang kos yang rendah. Jadi poin saya ialah di dalam gagasan sejahtera kita ada dokumen hijau. Ni dokumen hijau. Saya tak nak jadi macam Perdana Menteri Dia komen benda yang baru dilancarkan Yang kita tahu definitely akan ada Setiap sistem yang kita apply ni Definitely akan ada advantage dengan disadvantages ya? Seperti mana yang boleh memerintah dulu pun Ada masalah Begitu juga yang kerajaan sekarang Baik PAS dan juga gagasan sejahtera Kita tidak kurang idea untuk kita pastikan rumah ini Mampu dimiliki oleh rakyat Sebab itu kita dalam dokumen hijau ini Kita bertekankan tentang teknik Uh, di antaranya sukuk ijarah, di antaranya musyarakah. Di antara teknik-teknik itu untuk memastikan anak-anak muda ini boleh eh uh, apa nama? Uh, boleh memiliki rumah. Sebab itu saya cadangkan macam saya kata tadi, saya hmm. saya mencadangkan supaya perkara ini juga dilakukan, iaitu kita minta kerajaan panggil PAS, panggil Gereja Sejahtera present hmm. idea tentang suku ijarah dan juga musyarakah ini. Betul. Apakah ia tu viable untuk dilaksanakan? Yeah. Dan kalau Viable Dan kalau kita boleh eksperimenkan dahulu Sia, Kalau kamu boleh eksperimen dengan sistem baru Yang kamu katakan tadi Dan Baharin mengatakan Daripada pendapat beliau Yang sistem itu akan ada Failures Dia akan menguntungkan pemaju Kenapa tidak juga kamu eksperimen Cadangan-cadangan yang pas cadangkan Di dalam kekasih sejarah Ini yang kita cadangkan Kalau takdirkan cadangan itu tidak viable tak ada masalah Tapi kalau takdirkan cadangan itu viable Baik yes. dan boleh dinikmati oleh anak muda Why not? Kenapa tidak kita angkat idea-idea itu untuk kita pastikan semua anak muda tak kira ditemui nyokong ataupun membangkang, tetapi mereka menasai kenikmatan kekayaan negara. Ha, begitulah jawapan Betul. saya. Betul. Saya setuju kerana saya rasa, saya pernah bincangkan juga sebelum Pilihan Raya dalam manifesto PAS itu sendiri, PAS ada me, uh, mempertengahkan tentang perumahan. Betul, kita pernah yeah. bincang sebelum dalam uh, buat bicara saya rasa. Saya, saya, so, PAS sendiri pun dah ada idea, dah ada bagaimana cara Sorry, bukan pas saja gagasan sejahtera punya manifesto pada masa tu, um, berkongsi idea bagaimana cara untuk um, membantu mereka-mereka yang memerlukan rumah, terutama anak muda dalam isu anak muda. Dan juga kita juga menekankan tentang wins um, dan juga dokumen hijau. Selain pada itu juga saya rasa uh, um, saya rasa yang soalan tadi tu mungkin eksperimen kan eksperimen sebab kerajaan pun dah kerajaan kajian apa salahnya membuat kajian dengan um, berkongsi dengan idea dengan pembangkang tak salah dia boleh buat kajian apa salahnya salahnya berkongsi kajian dengan pembangkang tu sendiri demi untuk menguntungkan rakyat betul ya. okey itu saja uh, saya rasa terima kasih atas perkongsian um, daripada tuan haji air tadi mungkin ada soalan satu lagi silakan soalan um, satu soalan silakan ha uh. Tak ada soalan eh? Okey. Kita tak ada soalan daripada, daripada uh, penonton kita di studio ni. Saya ada soalan daripada Hijau FM, ya Muhammad Nur mungkin kita boleh minta saudara uh, Syahir uh, tuan uh, Syahir Adnan untuk menjawab. Saya pernah bertugas dalam urus takbir sektor perikanan. Uh, khususnya kepada para nelayan. Antara yang menjadi masalah ialah pendapatan para nelayan yang tidak seberapa. Tapi ada orang tengah iaitu perai yang ambil ikan sotong dan sebagainya dari nelayan dan dijual semula dengan harga yang mahal akhirnya orang yang tengah untung ditambah pula dengan birokrasi institusi uh, dan persatuan yang mengolah kebajikan nelayan apakah saranan tuan kepada kerajaan baru dalam perkara ini kita boleh bagi sarananlah apa saranan mungkin wakil daripada gagasan sejahtera itu sendiri silakan okay. uh, baiklah terima kasih kepada saudara Muhammad Noh uh, dalam uh, aspek perikanan jadi kita lihat uh, dari aspek perikanan ini. Uh, bila saya melihat kepada uh, aspek uh, belanjawan 2019 ini, uh, dari sudut perikanan saya tak nampak ada apa-apa uh, peruntukan yang diberikan kepada nelayan-nelayan. Sebelum belanjawan ini pun kita lihat bagaimana uh, peruntukan uh, yang diberikan sebenarnya daripada uh, kerajaan Barisan Nasional sebelum ini telah hmm. pun ditarik balik uh, kepada nelayan-nelayan. Uh, uh, dari sudut uh, gagasan sejahtera, kita sebenarnya melihat kepada isu ini uh, nelayan uh, kerjanya uh, pergi ke laut uh, kais pagi, makan pagi, pagi kais petang, petang, makan petang. petang. Ya, Tetapi kita juga melihat cuaca sebenarnya tidak menentu. Kita lihat pada musim tengkujuh. Kujuh, nelayan akan uh, mempunyai Impak yang paling besar sebenarnya Untuk mendapatkan pendapatan Seharusnya kerajaan Memberikan uh, subsidi kepada mereka Untuk mereka uh, Menggunakan Subsidi dan duit tersebut Sebenarnya untuk perbelanjaan harian Dan juga untuk membuka uh, Bisnes-bisnes kecil Sebenarnya Yang tidak uh, Yang tidak uh, impaknya uh, disebabkan oleh cuaca. Jadi mm -hmm. itu adalah salah satu daripada cadangan kita. Yeah. Berikan subsidi agar mereka sebenarnya boleh uh, membuat bisnes lain ataupun a mm -hmm. uh, menyara hidup uh, sewaktu uh, bulan terkujuh. Mm -hmm. So maknanya ada perkara-perkara uh, yang kita kena lakukanlah untuk menambah baik uh, dalam uh, sektor Perikanan itu sendirilah. Jadi kita juga kita juga minta kita juga minta kerajaan yeah. dan juga menteri yang terlibat untuk uh, memberikan peruntukan dan bajet kepada golongan nelayan dalam belanjawan hmm. kali ini. Okay, uh, mungkin boleh minta sedikit tambahan sebab tadi kita ada juga uh, uh, tentang sebab kita ada soalan daripada Jojo Zulkifli. Dia tanya soalan dalam sektor pendidikan Adakah benar dakwaan bahawa Bajet 2019 memberi keutamaan Kepada sekolah persendirian uh, Jenis China berbanding Aliran kebangsaan, tadi kita dah bincangkan pada awalnya hmm. Cuman mungkin uh, boleh uh, Mendalamkan lagi Kenapa perlu ada Bajet keutamaan itu sendiri kepada sekolah Apakah rasional dan apakah Kelebihan dia Sebenarnya secara In short eh, sebenarnya Memang belanjawan 2019 ini adalah belanjawan yang pertama diberikan peruntukan khas kepada sekolah uh, sekolah menengah persendirian Cina. Yeah. So private school, uh, Chinese school. Ini sebanyak 12 juta. Sebelum-sebelum ini memang tidak ada uh, belanjawan khusus diberikan kepada sekolah ni. Jadi kita lihat dari sudut sekolah kebangsaan, uh, sekolah uh, asrama penuh MRSM, sekolah tahfiz sekolah pondok memang kita berikan kita berikan peruntukan dari sudut belanjawan. Sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil kita memang berikan peruntukan juga. Dan kenapa kerajaan sebelum ini tidak memberikan peruntukan disebabkan oleh dua perkara sebenarnya dan ini sebenarnya perkara pokok perkara asas kepada perpaduan kaum. Di mana semua sekolah ni, sekolah kebangsaan, sekolah tahfiz, sekolah MRSM berasrama penuh Sekolah kebangsaan jenis Cina, Tamil, semuanya mempunyai silibus yang sama. Jadi tak kira sekolah apa pun, apa yang kita belajar, anak-anak kita belajar adalah perkara yang sama, silibus yang sama, menduduki peperiksaan yang sama dalam bahasa Malaysia bahasa yang sama. Jadi tiga benda yang sama, tak kira sekolah mana mana. Tetapi sekolah uh, persendirian Cina ini. Uh, apa ni silibusnya lain, uh, apa ni peperiksaannya lain, di bawah naungan pun lain, yeah. bukan ber, di bawah naungan uh, Kementerian Pendidikan. Yeah. Jadi dua entiti yang sangat berbeza. Yeah. Ini umpamanya kita ada se-segolongan uh, keluarga, mm -hmm. dan tiba-tiba kita ada orang luar, tiba-tiba yeah. minta duit dengan kita. Yeah. Kita memang bagi peruntukan kepada anak-anak kita, anak-anak yeah. kita. Dan tiba-tiba bila orang luar minta duit ni sebenarnya tak kena lah yeah. uh, Jadi bila perkara ini terjadi Seharusnya Apabila sekolah uh, persendirian Cina Dari pendapat saya mm -hmm. Kalaulah mereka inginkan uh, Bantuan dari kerajaan Seharusnya mereka pakai Silibus yang sama mm -hmm. Dengan silibus yang uh, pakai Oleh sekolah-sekolah lain di Malaysia yeah. Sebab apa saya nampak uh, Perbelanjaan tadi yang disebut tentang uh, Persendirian tadi itu saya nampak uh, secara kasarnya saya nampak ini adalah agenda di dalam melaksanakan uh, dia orang punya dia orang punya tujuan matlamat uh, Malaysia malaysia kan sebab saya nampak benda ni uh, adalah uh, sesuatu yang tidak patut ada dalam belanjawan bagi saya juga melanggar uh, perlembagaan negara itu sendirilah okay. Mungkin boleh ceritakan sedikit Mungkin adakah ini agenda DAP Ataupun mungkin berselindung Sebab kita nampak tak pernah ada bajet Kepada sekolah persendirian China Ini tiba-tiba ada Adakah ini adalah agenda-agenda agenda tersembunyi DAP itu sendiri Berkenaan dengan agenda Mungkin betul, mungkin tidak yeah. uh, Tapi yang saya ingin utarakan di sini adalah Haa uh, berkenaan dengan uh, sistem pembelajaran mereka. Sistem mungkin ini. mungkin ini secara halus eh. Sebab kita lihat sekolah kebangsaan umpamanya, sekolah menengah kebangsaan kita mempunyai silibus yang sama. Di mana kita belajar contohnya, kita belajar sejarah, sejarah Tanah Melayu, kita belajar mengenai anak-anak kita diajar mengenai uh, kemerdekaan negara, apa yang berlaku uh, di zaman kemerdekaan, di zaman uh, 1969 dan juga kita belajar mengenai perkembangan Malaysia. Perkara ini semua di dalam sejarah silibus sekolah-sekolah kita di sekolah menengah Persendirian Cina silibusnya adalah sejarah dunia dunia secara total tidak tidak langsung mempunyai perincian kepada sejarah Malaysia. Jadi dari sudut ini pun kita lihat sebenarnya jati diri jati ya, diri anak-anak di sekolah kebangsaan di, uh, even di sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil pun uh -huh. jati diri adalah jati diri Malaysia. Malaysia. Tetapi sekolah persendirian mereka tidak belajar mengenai uh, secara khusus sejarah-sejarah Malaysia. Ya. Jadi bagaimana uh, kita tidak mahu kita tidak mahu uh, mengasingkan mereka. Tapi pada saya kalau mereka mahukan Uh, the pool of uh, belajawan ini mm -hmm. dari dari kerajaan Malaysia seharusnya mereka uh, bertoleransi mm -hmm. dan uh, bertoleransi ini dalam dari sudut mengambil silibus silibus uh, Malaysia mm -hmm. mereka mengambil uh, periksaan peperiksaan Malaysia. Betul. Jadi tidak ada dua sistem. Jadi apa yang kita lihat sekarang ia, ia adalah seperti pengiktirafan sebenarnya yeah. kepada dua sistem pembelajaran, dua sistem silibus di Malaysia. Ya, yeah, betul. So kita ada SPM, kita ada UEC. Hmm kan? Okay. Walhal sebenarnya untuk perpaduan kaum, tak kira Melayu, Cina, India ataupun kaum-kaum lain, hmm. sebenarnya seharusnya ada satu sistem pendidikan. Ya. Yeah. Hmm. Okey, terima kasih eh. Sebenarnya mungkin kita boleh a um, di di Facebook juga mungkin uh, sahabat-sahabat tuan-tuan perempuan yang sedang menyaksikan kita secara langsung mungkin boleh berkongsikan tentang uh, pendapat masing-masing di komen. Okey, saya nak pergi kepada yang seterusnya, tuan uh, Haji Ar soalan yang seterusnya daripada Muhammad Azrul Abdul Razak dia tanya mohon panel ulas sedikit tentang uh, gaji minima. Kebanyakan syarikat mampu memberikan gaji minima tetapi pekerja tidak menikmati kenaikan tahunan, yakni pekerja kontraklah. Uh, pekerja terpaksa menunggu pengumuman kenaikan gaji minima oleh kerajaan. Adakah apakah penyelesaian daripada gagasan sejahtera uh, itu sendiri? Saya suka soalan ni um, sebab kita memang tertekan sekarang ni. Kerajaan baru bukan kita makin senang tapi memang saya rasa sendiri bukan saya rasa mungkin pengundi-pengundi daripada Pakatan harapan yang menjadikan mereka kerajaan juga tertekan dengan keadaan ekonomi semasa sekarang ni. Terutama dari segi gaji minima seribu saya tak tahu apa boleh buat dengan seribu tu kan? Seribu seratus Seribu seratus, sorry Seribu seratus Boleh tak Tuan uh, Haji IR um, Memberi sedikit uh, Apakah penyelesaian daripada gagasan sejahtera itu sendiri InsyaAllah, silakan Baik, pertamanya Sebahadakal uh, lana illa ma'alam tana inna ka'an alimul hakim uh, Kita kena memahami ikhman ya Bila kita meletakkan tanda aras gaji minima Pastinya dia akan melibatkan implikasi kepada pembelajaran negara Satu. jadi Uh, saya yakin dan percaya kerajaan pakatan pakatan harapan di dalam manifestonya telah meletakkan RM1500 sebagai Sebenarnya, gaji minimum. Ya. Dan bang gali dia akan naikkan ke 1500 ni bila nak dekat pilihan raya tahun hmm, 15 god. Ya. Sekarang ni masih Terlalu lagi pejap 1050 lepas tu naik pula 1100. Di uh, tak apalah. Halnya sekarang ni ya uh, gaji minima ini adalah satu panduan kepada mana-mana syarikat untuk memastikan pekerjanya dikawal dengan baik ya maknanya mendapat perhatian yang sewajarnya dengan gaji minimum tersebut sebab itu kita kena bersikap adil kalau kita meletakkan gaji minima ke ya kalau macam pak kata harapan mereka meletakkan RM1500 janji mereka dalam manifesto yeah. mereka saya yakin dan percaya implikasinya amat besar kepada kantung pembiayaan negara dia akan melibatkan pekerja-pekerja uh, di small medium enterprise for instance sebagai contoh berkenaan uh, dengan syarikat-syarikat yang mempunyai pekerja-pekerja yang yang banyak. Jadi ini semua menyebabkan uh, berlakunya implikasi keuangan kepada syarikat-syarikat tersebut. Dan mereka juga adalah rakyat Malaysia. Sebab itu, uh, saya yakin dan percaya kerajaan akan mengeluarkan satu angka yang terbaik untuk memastikan yang gaji minima ini boleh dinikmati oleh semua rakyat sebagai uh, threshold atau penggaji gaji gaji permulaan kepada pekerja. Baik, soalan yang yang perlu kita bincangkan ialah tentang apakah hanya dengan kita meletakkan tanda aras gaji minimum ini menyebabkan kita dah cukup uh, satisfy selesa hidup dalam negara dan keadaan ekonomi sekarang. Sebab itulah kerajaan perlu melihat kepada apa saja aspek-aspek yang melibatkan kepada domino effect. Ya. Yeah. Yeah? Contohnya apa? Gaji minimum tak boleh naik dah. Ya. Yeah. Yeah? Kalau kerajaan kata 100,000 1100 lah. Huh? Ya. Yeah? dan sama ada pekerja kontrak akan dapat kelebihan ataupun tidak dia bergantung kepada syarikat yang dia bekerja. melihat kepada kantung syarikat tersebut. Kita kena adil. Poin saya ialah bagaimana kerajaan boleh mengurus. Sebab itu, bila kerajaan mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang terkadang kenyataan yang bersifat u dan sebagainya menyebabkan polisi-polisi baru yang diperkenalkan menyebabkan berlakunya domino effect. Contohnya yeah. tentang kenaikan harga barang di pasaran kalau dahulunya mengakui tanpa GST harga barang akan rendah. Yeah. Jadi sekarang ni dengan adanya SST without GST harga barang semakin naik. Mm -hmm. Jadi bila berlakunya domino effect sebegini rupa menyebabkan walaupun kita meletakkan uh, gaji minimum itu pada kadar 1500 kali pun rakyat akan menghadapi kesukaran di dalam berbelanja sebab ia tidak ditampung dengan harga barangan yang semakin meningkat. Mm -hmm. Jadi KPDNKK kena buat kerja. Kena, kena pastikan barang-barang ini ataupun peniaga-peniaga yang tidak adil. Banyak peniaga yang adil, ada seorang dua yang tak adil ni. Maksud saya yang tidak adil ni perlu diambilkan tindakan sewajarnya untuk memastikan tidak berlakunya kenaikan yang mendadak dari sudut apa yang berlaku sekarang. Ya. Baik itu satu. Kedua tentang uh, tentang perkara ini. Sebab ya. itu yang dinikmati oleh 1100 ini Uh, ialah kebanyakannya anak-anak muda kita yeah. yang baru bekerja Yang mereka ini barangkali datang daripada pendidikan TVET yeah. ha? Mereka sekarang ini sedang bersaing dengan pekerja asing mm. sebab Pekerja asing datang daripada Bangladesh daripada Vietnam Daripada negeri-negeri ataupun negara-negara yang lain ini juga mempunyai skill-skill tertentu Jadi jadi bila berlakunya competition ini Ada tendensi di syarikat-syarikat dalam negara ini yang mengambil pekerja asing kerana dia lihat dengan mengambil pekerja asing gajinya lebih rendah Tidak perlu bayar pada gaji minima yeah. Dan kerajaan bijak Dalam hal ini kerajaan uh, dalam revisi uh, rancangan Malaysia ke-11 Yang dibentang oleh Tun baru-baru ini Memberitahu bahawa dia akan naikkan levy Kepada mana-mana syarikat yang mengambil pekerja asing mm -hmm. uh, Jadi maknanya kalau dinaikkan levy dan kalaulah pengiraan itu menunjukkan bahawa sebenarnya pekerja asing ini mengambil pekerja asing ini lebih mahal harganya kerana levy tersebut, mm -hmm. ini akan menyebabkan syarikat-syarikat uh, ini akan mengambil kerja tempatan. Mm -hmm. Ini yang kita mahu. Betul. Supaya uh, skill uh, labor ini atau pekerja mahir ini dapat diisi oleh rakyat Malaysia mm. maka dia akan mengurangkan uh, kita kata pengangguran sebab mm. di antara dasar fiskal negara adalah yang saya katakan tadi daripada tiga satunya adalah mengurangkan pengangguran. Ah ha, jadi levy adalah perkara yang baik. Mm -hmm. Dan yang menarik perhatian yang dibentak oleh rakan saya sebentar tadi, ya, perkara yeah. dengan PTPTN. Sebab dia juga adalah melibatkan uh, anak muda betul. dengan gaji minimum itu. Maknanya dari sudut pukul ratanya semua yang meminjam PTPTN wajib bayar. Tu je poinnya sebenarnya. Betul. Sebab gaji minimum pada 1100. Betul. Baik. Sebab itu di peringkat gagasan sejahtera Kita mencadangkan supaya berlakunya Endowment fund hmm. Ataupun wakaf yeah. Tabung pendidikan wakaf kebangsaan Yang dimana Kalau kita tengok uh, University Harvard for instance Bagi satu contoh Mempunyai endowment fund Ataupun wakafnya Lebih 40 bilion USD Kemudiannya King Err uh, uh, King Abdullah University yeah. di Arab Saudi. Mm -hmm. Juga mempunyai endowment fund pada angka 20 bilion USD. Dan alhamdulillah kalau kita tengok sekolah jenis kebangsaan Cina for instance ya, sekolah-sekolah persendirian Cina. Juga dengan sekolah-sekolah yang ada pada PAS. Yang kami ada lebih daripada uh, uh, seriti kami sekolah rendah integrasi yeah. tradisi Islam kami untuk Setelah 2 tahun penumbuhannya kita ada lebih daripada 100 unit sekolah seluruh Malaysia. Seluruh Malaysia. Memang angka yang uh, dikatakan tidak realistik tapi itulah realitinya yeah. dengan satu parti yang miskin ini mm -hmm. tetapi boleh mewujudkan lebih daripada 100 sekolah dan yeah. dalam masa 2 tahun. Mm. Itu belum dikira tentang premis pasti. Betul. Punca saya ialah perkara ini berlaku, kemungkinan itu berlaku dan menjadi realiti adalah kerana berlakunya wakaf. Ya. Yeah. Wakaf itu berlaku di peringkat Sekolah-sekolah sekolah-sekolah pesindra ini mm -hmm. yang pasti dan seriti berada di bawah PAS. pas. Sebab itu dia berlaku penambahan yang mendadak kerana mm -hmm. ada orang yang ingin menyumbang. Mm -hmm. Sebab itu uh, kami menyeru. Sebab ini saya kata-kata di dia adalah domino effect kepada uh, kepada gaji minimum. Yeah. Kalau kita hanya melihat variable gaji minimum sebagai satu variable semata-mata, mm -hmm. maka ia tidak boleh menyelesaikan masalah. Jadi saya menyeru kepada kerajaan. Sistem wakaf yang sedia ada sekarang ini Perlu diperkasakan yeah. Dan diberikan insentif kepada mana-mana Universiti ataupun sekolah-sekolah Yang mana-mana boleh mewujudkan Sistem wakaf ini Supaya universiti-universiti ini boleh memberikan uh, Yuran secara percuma mm -hmm. Macam seperti mana yang berlaku kepada Al-Azhar Universiti di Kahirah yeah. Yang boleh memberikan pendidikan yang minimum uh, Dan menyebabkan rakyat Ataupun pelajar-pelajar uh, boleh menikmati pelajaran Dengan, dengan, dengan mudah yeah. Dan yang terakhir yang saya ingin sentuh ialah tentang gaji minimum ini. Ya. Ia juga berkait rapat tentang mendapat prasarana perubatan. Hmm. Bila gaji minimum ini, orang gaji rendah dia tak mampu nak beli insurans. Hmm. Ya. Orang yang gaji mahal InsyaAllah mampu beli insurans. Hmm. Jadi akan merasai kenikmatan private in, private hospital, uh, selesa dan sebagainya. Baik. Hmm. Yang kaya tetap kaya, itu soal lah. Itu soal orang kaya. Orang kaya dia ada keuntungan sebab dia kaya. Ha, tapi Allah Taala kata ya lebih banyak apa orang kaya ni sebab yeah. dia harta tu banyak mm -hmm. di manakah harta itu diberikan adapun pada orang miskin mereka juga adalah adalah rakyat Malaysia yang perlu kita jaga ya Kawak selia maka di sana kita dimaklumkan kerajaan akan memperkenakan national health financial financing scheme mm -hmm. ha, yang di dalam revisi rancangan Malaysia ke-11 mm. dan saya yakin dan percaya benda di, perkara ini telah pun dipertekankan di dalam bajet 2019 Sini. ini. Jadi kita harapkan uh, agar National Health Financing Scheme ini hmm. akan memberikan kebaikan kepada rakyat. Bukan kita ada kajian. Bukan <laughs> kita ada kajian dan kita tak mau yuten. turn yeah. Ha, jadi kan kerja nak buat, kerja tak hmm. buat. Jadi rakyat di bawah akan tetap menderita. Hmm. Jadi sebab itu saya katakan tadi secara konklusinya hmm. kita tidak boleh melihat denominator ataupun variable Gaji minima itu pada satu angka yang absolut mm -hmm. Dia ada faktor-faktor lain Yang menyebabkan kerajaan boleh menetapkan gaji minima Tetapi mm -hmm. di sana ada benefit yang diberikan kepada rakyat mm -hmm. Supaya dengan gaji minima tersebut Rakyat masih lagi berhidup dengan senang di dalam negara ini yeah. Kita terima kasih atas jawapan yang diberikan saudara uh, IR Haji Karim Nizam uh, Yang sebentar tadi okay, Kita pun nak, dah nak habis ke penghujung dah nak sampai ke pukul uh, 11 ni okey kita nak minta kesimpulan dan mungkin juga saranan dan mungkin idea cadangan kepada kerajaan uh, sebagai penutup kita mulakan saudara uh, tuan syahid adnan silakan 5 minit okey baiklah terima kasih untuk penutupnya uh, belanjawan 2019 ni kita lihat belanjawan merupakan belanjawan yang terbesar dalam sejarah malaysia tetapi kalau kita lihat Uh, suatu pembentangan belanjawan ini yang berhormat uh, Menteri Kewangan menyebut di akhir uh, belanjawan ini berkenaan dengan Petronas. Jadi saya nak ulas sedikit mengenai uh, Petronas sebenarnya menjadi penyelamat kepada uh, belanjawan Malaysia sebenarnya Petronas akan memberikan RM30 bilion special dividend kepada kerajaan Malaysia Uh, di samping 24 bilion ini dividen yang uh, memang diberikan uh, setiap tahun Jadi totalnya sebanyak 54 bilion 30 bilion ini sebenarnya uh, kita lihat angka yang sangat besar sebenarnya Untuk lihat 30 bilion ini sebenarnya kalau kita kita convert kepada rumah mampu milik 400 ribu Kita boleh bina 75 ribu rumah mampu milik. Kalau kita lihat kepada gaji minimum dengan 30 bilion ini kita boleh menggaji 27 uh, juta gaji orang sebenarnya. Dan kalau kita lihat kepada BRIM 1200 kita boleh beri BRIM kepada 25 juta orang. Jadi angka yang sangat besar. Ya. Yeah. Kita lihat Petronas sebenarnya menjaga khazanah negara dan kita tak mahu syarikat Uh, seperti yang besar ini uh, menanggung beban hutang disebabkan pengurusan yang tidak betul oleh kerajaan. Jadi kita lihat bajet yang uh, diberikan ini sebenarnya bajet yang terbesar sepanjang uh, saya meneliti bajet ini kita lihat banyak penurunan dari sudut uh, kepada rakyat jadi untuk memberikan rakyat sejahtera tema dia uh, Malaysia wibawa yeah. mungkin boleh jadi Malaysia wibawa sebab kita ada sesetengah bajet ni untuk menaikkan nama Malaysia contohnya uh, seperti sukan Olimpik uh, untuk rakyat sejahtera saya kira tema ini sebenarnya tak kena dengan bajet ini mm -hmm. yeah. sebab sebenarnya bajet ini tidak seimbang untuk rakyat bajet ini juga tak seimbang untuk rakyat di luar bandar Bajet ini juga tidak seimbang untuk pelajar-pelajar anak-anak muda ya. Jadi sebenarnya rakyat kurang mendapat manfaat Walaupun bajet ini bajet yang terbesar yang telah diberikan Pada pandangan saya dari Parti Ikatan Gagasan Sejahtera Sebenarnya kerajaan masih mempunyai ruang pembentangan bajet masih berlaku jadi kerajaan harus memberikan penelitian sebenarnya kepada rakyat-rakyat yang uh, berada di luar bandar Golongan uh, petani, pekebun kecil dan nelayan Mereka Kerana mereka sebenarnya adalah golongan yang terpenting dalam sumber pendapatan negara yeah. uh, Jadi kita harap kerajaan betul-betul memberikan penekanan kepada golongan tersebut yeah, Terima kasih uh, Saudara Tuan Syahid Adnan atas kesimpulan penutup yang diberikan sebentar tadi Okey. Seterusnya kepada Tuan Haji Ayaar, uh, cadangan, saranan seterusnya. Silakan. Baik. Uh, terima kasih kepada Imam dan seluruh uh, hadirin, hadirat yang hadir pada hari ini dan uh, pendengar di media baru. Uh, seperti mana yang saya katakan di awal muka Limah tadi ialah berkenaan dengan prinsip dasar fiskal negara yang bercerita tentang tiga aspek. Iaitu bercerita tentang uh, pertumbuhan ekonomi, uh, mengawal inflasi dan juga mengurangkan pengangguran. Jadi... Kita harapkan agar dengan pelaksanaan secara telus oleh kerajaan yang memerintah Malaysia baru ini uh, Maka ketiga-tiga perkara ini dapat diadres dan dapat dinikmati oleh rakyat Kita tidak mahu lagi ada laporan ketua audit negara yang sebelum ini Di bawah kerajaan sebelum ini Saban tahun laporan audit negara akan memberitahu Yang akan berlakunya penyalahgunaan kuasa, rasuah dan sebagainya Yang membawa kepada kuantum kehilangan duit rakyat daripada 30 ke 40 bilion every year. 30 ke 40 bilion. Satu angka yang amat banyak. Lebih banyak daripada dividen paksa oleh Kadonas kepada kewangan negara. Jadi kita harapkan dengan pengurusan yang lebih telus, berintegriti yang kamu laung-laungkan sebelum ini dalam janji manifesto kamu dan sebagainya, kita akan dapat laporan ketua adik negara yang mengatakan ada zero rasuah seperti mana yang berlaku kepada kerajaan yang diperintah oleh PAS Kelantan memerintah lebih daripada 22 tahun dan mm. tidak ada sebarang rekod rasuah yeah. dan penyalahgunaan kuasa di kerajaan negeri Kelantan yang diperintah oleh PAS. Yeah. Memerintahlah dengan agama mm. insya-Allah uh, pemimpinnya akan lebih beramanah dan berintegriti. Yang yeah. kedua ialah kita bercerita tentang open minded. Kita juga mengharapkan uh, kerajaan yang ada sekarang yang kita lihat ramai pemimpin-pemimpin generasi baru yang hadir di dalam uh, sebagai menteri kabinet dan juga sebagai timbalan menteri dan sebagainya kita harapkan mereka membawa idealisme anak muda. Di mana anak muda ini seperti sponge, dia open minded, terbuka dan kita nak membina Malaysia baru ini kita kena lari jauh daripada nilai politik yang sempit. Kita tak boleh hidup di dalam silo. Kita kena expand our horizon. Maknanya kita mesti sebagai menteri ataupun timbalan menteri ataupun yang menguruskan negara perlu mendengar pendapat, pandangan, dan mana-mana pendapat dan pandangan yang bernas yang terbaik untuk rakyat kalau pun dia datang daripada, bukan daripada kerajaan dia datang daripada pembangkang silakan betul asalkan rakyat mendapat kebaikan daripadanya itu yang kedua dan yang terakhir uh, kita juga mengharapkan kepada kerajaan dengan bajet 2019 ini kita mengharapkan agar kerajaan dapat mengurangkan isu inequality uh, kalau sekarang ni Uh, heboh tentang isu ICERD Tentang kesamaan rataan di antara bangsa yeah. Pada saya baik kerajaan tengok dulu inequality Kesamaan di antara golongan miskin dengan golongan kaya yeah. Sebab kalau kita tengok sekarang ini uh, Inequality yang berlaku di dalam negara kita ini terlampau tinggi yeah. uh, Banyak pekaji-pekaji yang melihat uh, Ia sampai kepada angka yang amat membimbangkan yeah. Kalau kita lihat dalam cara mengira inequality nikmam ialah dipanggil dipanggil menggunakan perkara gini gini coefficient yang di mana gini coefficient ini untuk uh, B40 ataupun mid class adalah pada lingkungan sebab gini coefficient ini adalah daripada 0 ke 1 semakin tinggi nombornya hmm. semakin besarlah jurang di antara kaya dan miskin yeah. jadi dalam uh, set ataupun KPI yang ditetapkan oleh Kerajaan sebelum ini, mereka meletakkan dalam rancangan Malaysia ke-11 pada nilai 0.385 mm. Sedangkan pada median yang sepatutnya jurang itu pada nombor yang terbaik adalah 0.3. Yeah. Okay, jadi uh, kita mengharapkan Kerajaan supaya dapat mengurangkan jurang antara kaya dan miskin. Mm -hmm. Sebab kalau kita katakan uh, orang Malaysia ini miskin, tak betul. Yeah. Sebab dalam kalau kita baca statistik penjualan kereta-kereta mewah adalah lebih kurang sama dengan nilaian jumlah jualan kereta-kereta yang tidak mewah. Yeah. Jadi itu menunjukkan di sana ada golongan yang super kaya, super rich yeah. dan di sana ada golongan yang miskin. Yeah. Jadi kenapa berlaku jurang ini? Sebab itulah kalau dahulunya kerajaan melihat uh, inequality ini dikira dari sudut income saja, pendapatan uh, isi rumah, sekarang ini dilihat dalam bentuk pendidikan, standard of living kesihatan dan pendapatan itu sendiri. Jadi sebagai penutup yang ketiga saya mohon ya. kepada kerajaan dengan pelaksanaan uh, bajet ini dan membawa semangat revision RMK 11. Hmm. Kita harapkan agar jurang kaya dan miskin ini dapat dikurangkan dan kita dapat hidup harmoni di antara semua kaum dan semua pendapatan dan kita berharap agar kekayaan negara ini hmm. dapat dikongsi bersama. Terima kasih. Itu saja. Terima kasih kepada panel kita, Tuan Haji Ir Kerenizam atas cadangan penutupan kita pada program kita pada malam ini Tertarik for Malaysia. Okey, terima kasih. Saya, untuk keseluruhannya sebenarnya, kita pada Uh, malam ni kita sebenarnya bukan kita berbahas di parlimen apa yang kita bahas hari ni tidak mengubah apa-apa sebenarnya tapi nak tunjukkan untuk diberitahu bahawa sebenarnya ini adalah cadangan daripada gagasan sejahtera, alternatif daripada uh, gagasan sejahtera, sepanjang penilaian kita, cadangan kita uh, sepanjang program 2 jam ni tadi sebenarnya kita lebih kepada alternatif membantu kerajaan, sebenarnya kita ada idea-idea lain untuk membantu kerajaan, bukan kita sekadar pandai uh, komen pandai condemn, tapi kita tak ada idea untuk membantu kerajaan sendiri, so saya harapkan dengan uh, uh, live kita pada malam ni untuk kita sama-sama sahabat-sahabat untuk tekan butang share supaya Uh, mungkin masyarakat di luar sana melihat uh, video ini Melihat live ini Untuk sama-sama kongsikan bagaimana kami di Gagasan Sejahtera uh, Berkongsi uh, untuk menceritakan bagaimana kami ada idea Untuk menambah baik sebenarnya negara Mungkin boleh diambil daripada kerajaan Untuk digunakan uh, untuk Belanjawan di 2019 ini InsyaAllah Okey itu uh, kita dah hampir dah Kita dah sampai ke penghujung rancangan Terima kasih kepada uh, Audin yang datang Sanggup datang ya Abang-abang, adik-adik, pakcik-pakcik semua akak-akak yang datang, um, mungkin yang mendengar dan uh, bertanyakan soalan tadi, kita ada yang sedang melihat secara langsung kita, ya, ramai hari ini yang di Facebook, uh, di PPM uh, Dewan Pemuda PAS Malaysia dan juga uh, yang sedang mendengar rakan media kita di Hijau FM, terima kasih kerana mendengar dan menyaksikan kita secara langsung pada malam ini, terima kasih juga kepada Cepo uh, dan juga Gombak TV yang menganjurkan um, program kita pada malam ini Tertarik for Malaysia, yang kita mengupas tentang belanjawan um, Uh, 2019. Terima kasih kepada panel kita Tuan Haji Ayal Kiril dan juga Tuan Syahir uh, Adenan. Terima kasih InsyaAllah uh, kita akan berjumpa lagi kita akan kupas lagi dengan program yang sama tertarik uh, for Malaysia uh, mungkin kita akan kupas isu-isu lain. InsyaAllah kita jumpa lagi Wa bilahi taufiq wa hidayah. Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh